orang solat tak betul masalahnya yang jadi golmal bila kita semayang sorang-sorang kat rumah kalau kita ada ilmu tak apa ni takut guru kita ni main bisikan talbisul iblis ni kita kata kita betul lah lah kita masuk pergi semayang kat ruangan solat dewan solat di masjid baru tahu solat aku ya Allah jauh beza dengan orang lain, tak betul ya rumah cara wuduk pun tak betul sebab itu dalam hadis ini Nabi nampak seorang sahabat bersolat Tapi apa yang berlaku tuan-tuan perempuan Sahabat itu kerja dia Duduk asyik mengaruh dia ya? Duduk main janggut Perangai macam ni Orang Saudi banyak buat Orang Malaysia tak ada Alhamdulillah Betul Assalamualaikum ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. ثم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد قال الله سبحانه وتعالى عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله تعالى يقول يا ابن ادم تفرغ لعبادتي أملأ صدرك غنى وأسد فقرك وإلا تفعل ملأت يديك شغلا ولم أسد فقرك صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم أو كما قال رواه الترمذي sepotong hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda Sesungguhnya Allah Taala berfirman Wahai manusia luangkanlah waktumu untuk beribadah kepadaku niscaya aku akan penuhi dadamu dengan kekayaan dan aku akan menutup kefakiranmu jika engkau tidak melakukan yang demikian itu niscaya aku akan penuhi kedua tanganmu ini yani, setiap hari yang kita lalui ini dengan kesibukan ini yani pekerjaan-pekerjaan dan aku tidak akan menutup kefakiranmu. Sadaqah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dirahmati lagi kita kasihi Al-Fadilatul Syekh Tuan Pengurusi Majlis Kuliah khusus kita pada malam ini Tak sempat bertaruf dengan Al-Fadilatul Syekh Tapi riak wajah nur beliau Menggambarkan beliau seorang al ta'alimin Ashabul Fadilah Pengurusi Tuan-tuan Imam, Tuan-tuan Bilal, Mu'azin Siak serta ahli jawatan kuasa masjid al-islah al-islah ini kalau daripada sudut bahasanya islah ini macam tajdid juga islah pun tak tahu saya tajdid pun aku tak tahu orang faham senang cerita reformasi ya bahasa dia bahasa dia Mengislahkan diri, mencajdidkan diri, mereformasikan diri ke arah yang lebih baik daripada kemarin itu islah. Di masjid kita ini subhanallah dengan kebiruan yang menyejukkan dalam ini subhanallah mudah-mudahan menjadi limpahan nur rahmat Allah kepada kita. Sebagaimana tadi yang disebut dalam sepotong hadis riwayat At-Tirmizi barang siapa yang meluangkan waktu dia untuk beribadah kepada Tuhan empunya segala-galanya ini maka Allah penuhi dadanya dengan kekayaan dan Allah tutup kefakiran tetapi kalau kita tidak melakukan yang demikian itu kata nabi maka niscaya aku penuhi kata Allah kepada seseorang yang tidak meluangkan waktu untuk beribadah kepada Allah ini Allah penuhi kedua tangan kamu makna kedua tangan kita nanti pada hari-hari yang mendatang ini dengan kesibukan-kesibukan demi kesibukan menrusi pekerjaan kita dan aku tidak akan menutup kefakiranmu dan Allah biarkan kita dalam keadaan fakir nauzubillahi min alhamdulillah sebab itu tujuan hidup kita di dalam dunia ini hanyalah beribadah kepada Allah wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun firman Allah dalam surah az-zariyat dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadah kepada aku mudah-mudahan pada malam ini dengan luangan masa daripada anak yang fakir hadir dari Kuala Lumpur datang ke sini dengan ruangan yang diberikan oleh pihak masjid Al-Islah kepada ana dan seluruh yang hadir membanjiri masjid kita pada malam ini yang cukup ramai lebih kurangnya 300 ribu orang Termasuk yang tak datang Tidak lain tidak bukan Tujuannya satu Mudah-mudahan menjadi amal bekalan kita Untuk kita menyahut cabaran Bahawasanya kehidupan kita ini Semata-mata sebenarnya untuk Melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu SWT Hadirin hadirat rahimakumullah. Orang yang diberikan Suatu rasa untuk beribadah ini Macam hadirin-hadiran yang datang daripada utara Buat sejahtera dari timur, bawa ma'amur Dari barat, buat berkat Dari selatan, mai tuih, bawa kawan-kawan Ini tujuannya apa? Buat apa kita berbondong-bondong datang ke rumah Allah SWT ini? Buat apa kita datang buat buat kebajikan kepada orang lain? Bali wa'ani wala ayah sampaikan dari ke sepotong ayah. Buat apa kita nak berdakwah kepada orang lain? Buat apa kita nak bagi tahu jiran kita ada perkara yang tak kena dengan agama kita? Bagi tahu dia secara baik. Ada kawan-kawan yang kita mungkin tak solat lagi, yang mendedahkan aurat lagi, kita bagi tahu dia secara baik. Tak betul cara hang ni, tak betul kena tukar, kena tukar. Semua ini tuan-tuan perempuan kerana apa? Allah telah memberikan suatu rasa yang tidak ada pada mereka yang jahil ini. Dan rasa itu ditambah oleh Allah Subhanahu taala dengan satu sifat yang disebut qanaah. Qanaah ialah rasa cukup dan puas atas pemberian Allah kepada kita. Makanya orang-orang yang terpilih ini sudah tentu rasa aman, damai, tenteram walau apa pun berlaku ke atas diri dia. Pasal dia ada sifat qanaah. Bukan hanya menerusi al-mali atau harta tetapi dari sudut an diri dia sendiri saja dia rasa tenang damai. Kenapa? Dia tahu bahawasanya Allah tidak menzalimi dia Sebab itu jika kita meluangkan waktu untuk beribadah Kita selalu merasa kurang Dapat penghasilan berapa pun selalu kurang dan cepat habis Kerana apa? Kerana itu semua adalah rentetan daripada Allah menarik keberkatan Ataupun yang dikatakan tadi Allah menyibukkan kamu dengan perkara-perkara dunia saja sehingga dunia ini wa hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dan dunia ini adalah keseronokan sementara yang bakal putus bila-bila masa, bakal habis bila-bila masa. Tuan-tuan, puan-puan tahu Abang Boci Allahyarham ni Tuan-tuan ingat jadual dia tu Suatu umur dia 32 tahun, beberapa minggu lepas dia kembali ke Rahmatullah. Ingat jadual dia tak penuh ke program? Program Maharaja Lawak Mega. Penuh. Orang dok undang sana, termasuklah undang ke forum perdana Islamik. Because oleh rahman ni antara salah seorang pelawak yang juga selalu mendampingi para alim ulama. Itu kelebihan sebab itu dia dimuliakan kematian beliau. Amin. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Jadi apa pun kita bekerja atas dunia ni tak lupa bahawasanya kita bakal mati. Sebab itu kalau orang meletakkan sentiasa meluangkan masa untuk beribadah kepada Rabb, kepada Allah, maka Allah tidak akan memberikan kesibukan yang tiada habis-habisnya kepada dia, rasa gelisah, tak tenteram, badan lelah capek, lesu, letih, tahu-tahu gigi dah gugur, mata dah kabuk, pipi dah kendur, uban dah terabuk, makan pun bubuk, jalan jatuh tersungkur, dengar ceramah pun tidur. Esok orang usung pergi kubur. Han buat apa? Malaikat tanya, Allah tanya. Tak tahu, tak tahu, tak tahu. Tahu-tahu aku kena bungkui lah ni. Ramai je, macam tu je. Nauzubillahi min zalik. Mudah-mudahan Allah lindung kita lah tuan-tuan perempuan. Sebab itu pada hari ini muslimin muslimat rahimakumullah. Ana nak sembang-sembang tuan-tuan perempuan pada hari ini dalam satu perkara yang merupakan tiang kepada segala-galanya. Tiang kepada adin ad kita. Apa dia tiang dia? Tiang ni, apabila orang nak buat rumah, dia mesti ada tiang. Bila tak ada tiang, tak boleh didirikan rumah. Maka disebutkan di sana As-salatu imaduddin Solat adalah tiang agama Anak yakin dan percaya Di sini ada dibahaskan kitab Minyatul Musali Kitab kerukunan solat InsyaAllah Tapi hari ini bukanlah kita nak tunjuk sembang pandai Tidak Sekadar berkongsi dengan rasa apa yang anak ada ni Nak kongsi Mengenai suatu perkara Yang daripada akil Nama aku akil Hampa dah akil lagi balik ke kita semua daripada sedari umur tujuh tahun dididik. Adibu ad ni. Didik dengan solat. Sepuluh tahun tak solat. Rotan yang tidak menyakitkan. Rotan dengan tujuan mendidik. Sampai lima belas tahun akhir lagi balik. Kalau khususnya lelaki, kalau perempuan mungkin sembilan tahun. Maka dia telah tertanggung zimah ke atasnya untuk menunaikan solat. Maka ketika itu tuan-tuan puan-puan, muslim. Allah, kita bersolat ni. Yang anak umur lima puluh tahun ni. Maknanya. Main bab solat ni dah lama dah sampai umur 50 tahun. Itu ana 50 tahun. Yang depan kita ni tetamu-tetamu kehormat kita, otai-otai kita ni, old timer kita ni. Pak cik-pak cik kita yang Allah panjangkan umurnya, subhanallah, lagi masya-Allah. Perjalanan pengembaraan rohani dalam solat dia lagi masya-Allah. Sebab itu otai ni penting, dia ada dua Satu otai masih berbisa, satu otai masih berdosa Ah ha, Itu kena jaga-jaga Muslimin muslimat, rahimakumullah, Allah, solat. Satu perkara yang menjadi kewajipan. Masa anak kecil-kecil dulu ada penceramah datang di Gopeng Hagen, kampung Ana di Masjid Ar-Rahman. Masa tu saya kecil lagi. Saya tengok tuan guru tu penceramah, dah meninggal habis lah tuan guru tu. Dia kata apa? Mungkin ada orang akan bercakap, kita ni ustaz, daripada pagi subuh tadi sampai ke malam, sampailah sebelum beruban, sampai dah beruban, sampai rambut panjang, sampai janggut dah panjang, menyapu lantai. Semayang aja kota kerja kita ni ustaz. Semayang aja tak jemu-jemu kita semayang ni. Karena itu anak-anak cuba bahas malam ni isu solat ni sebab dia menjadi pakaian kita, menjadi jodoh kita dan dia merupakan pembantu penyebab kepada setiap ibadah lain untuk laku di akhirat kelak. Ini penting. Sebab yang pertama-tama sekali dihitung dan dinilai di hadapan mahkamah Qadir Jalil nanti, Bukan ibadah haji, bukan ibadah zakat, bukan ibadah as-salam puasa. Bukan, bukan, bukan. Tetapi apa dia? As-salah. Tok Guru dah beritahu kat sini dah. As-salah dulu dikira. Jadi amat penting. Sehinggakan solat kita bagi lelaki, tak ada maaf bagimu. Nindia berselerat wayak dekat hospital Taiping, solat kena solat. Tak kira lah namanya solat yang dikatakan solat fa'ilun atau solat da'imun atau solat khasyi'un. Macam biasa dengar aja ayat ni. Yang duk bahas sekarang ni dalam YouTube. Allah Tak apalah. Yang paling penting, ada orang solat fa'ilun dengan amal perbuatan dia. Ada yang da'imun dengan melalui hati dia, melalui perbuatan tadi, hati dia turut serta. Kemudian dikatakan Ha ni nak cerita ni. Sebab saya malu betul satu ketika saya masuk satu masjid, ada satu pakcik. Dia ni pukul 3 pagi. Orang lain tak masuk dalam rumah Allah tu, tapi setiap hari 3 pagi, dia wajibkan diri dia masuk dalam rumah Allah dulu untuk bertahajud. Di rumah Allah. Dia turun daripada dia punya kondo turun pergi ke dalam surau tu, bermunajah dengan Allah SWT. Bercakap-cakap dengan Allah, berbisik-bisik dengan Allah tanpa diketahui oleh orang lain. Tapi kita nampak kelibat dia, dia, dia main, maka kita tahu. Tetapi, Pak cik yang sama ni jugaklah jumpa kita, genggam tangan dia kata, "Syekh, anak ni satu je, Syekh. Bab solat ni khusyuk ni lah masya-Allah betul lah dia kata. Tu dia. Dia duk habaq kat kita macam kita ni khusyuk sangat sembahyang." <laughs> nak habaqnya, khusyuk tu payah tak? Payah. Sebab itu kita nak cuba sembang-sembang. Saya tahu bila saya habaq lagu ni mesti hampa pun rasa benar yang sama juga. Kan? Aku dah semayang, kita pun lah. Aku dah semayang lagu tu. Kata, ya? ah, tak mahu ya? lah. Lagi lima orang lagu tu. Tak ada apa, tak ada apa, tak ada apa. <guluh> Allahu Akbar. Sebab itu orang lelaki tiada maaf bagimu. Salatlah. Tak boleh kamu berdiri, kamu duduk. Tak boleh duduk, baring. Tak boleh baring. Kamu bertelentang. Kemudian gerakkan mata. Ataupun akhir sekali dengan niat. Kalau dah tak boleh bergerak habis semua hebatnya tuntutan solat kepada seorang muslim seorang yang dikatakan mukallafin kita ini yang telah balik. moga Allah beri kekuatan pada kita untuk terus bersolat tuan-tuan dan puan -tuan. amin ya rabbal alamin kaum ibu alhamdulillah ada puasa dalam bab solat ha itu champion kaum ibu pantang tegur aja hang tak solat kemila cuti katanya tak solat ke ya? cuti dah dekat sebulan cuti <laughs> Itu bukan haid, itu penyakit namanya. Itu bahas dalam haid dan nifas dan sebagainya. Yang kita nak bagi tahu ni tuan-tuan wajib buat kecuali wanita. Tapi bila dalam haid dan nifas dia tidak perlu bersolat. Tetapi apa yang kita nak sebut solat, solat, solat ini si ibu tetap memberitahu kepada anak walaupun dia dalam keadaan uzur, dia tetap beritahu. Bang Long dah sembang yang belum? Banci dah semayang belum? Angah dah semayang belum? Dia akan titipkan suara di kedengaran tu kat rumah. Bapa tak biar sebut. Bapa batuk aja depa lari dah. Mak ni yang bising dari dapur. Dah semayang belum? Dah semayang belum? Dah semayang belum? Tuan-tuan Semayang-semayang ni, kita ambil dulu kod ayat bab sembahyang. Sembahyang mana? Sebab kita ini bukan orang Arab Orang Arab Haa, kata lagu Simawi Berjubahlah Boh Orang Arab sebut apa? Sebab apa tuan-tuan? Sebab oh, apa? Hai, sentimental betul orang berkalan awal <laughs> Hai Allah Sekarang dia berkata dia masuk insya Allah dah belum masuk lagi Kat luar ni Salah Betul Kita semua ni ni Pergi umrah belaka dah semua ada tuan-tuan Ada para haji, para hujan Do you for Rahman semua ni Sampai-sampai Mekah Salah, salah, salah Kan? Pak Arab kata Salah, salah Sampai kita di pengkalan Aw Mana sebayang belum? Sama tapi tak sop Tak sopa Tak dari segi bahasa Jadi semayang ni asal dia Perkataan semayang tu asal dia Daripada bahasa mana ustaz? Daripada bahasa Hindu Sanskrit Oh tu lah kita ada Macam India-India sikit Kan? Eh? Kita ni banyak tuan-tuan sebab kita mai agama ni daripada tanah Jawa. Tanah Jawa dulu Majapahit. Majapahit ni didominasi oleh kerajaan hinduism sebab itu dia punya spirit hinduism tu kadang-kadang kita dah beriman dah tapi cara pakai dia cara adat dia masih ada lagi kadang-kadang sedikit sebanyak mungkin tak banyak dah banyak buang pi tapi masih ada lagi masih ada lagi jadi sembahyang ni asal daripada bahasa hindu sanskrit dalam bahasa hindu sanskrit disebut sembah in hiang. Itu bahasa Sanskrit. Makanya sembah in hiang ini adalah bermaksud mereka menghayalkan sembahan dewa-dewa mereka. Itu sembah yang tu. Yang kata sembah in hiang dalam bahasa Sanskrit adalah suatu perkara golongan yang menghayalkan sembahan dewa-dewa mereka. Sebab itu Kita orang Islam We as a Muslim We born as a Muslim We will die as a Muslim InsyaAllah mutaqim Kita nak supaya Yang lebih tepat menggunakan istilah Yang kita katakan As-Solah Solah Solah ini lebih kena Solat ini lebih kena tuan-tuan Sebab Kita ambil daripada kalimah dalam Quran kita ambil kalimah daripada hadis-hadis Ini kalimah kata-kata yang baik Tuan-tuan puan, -tuan, Ada orang bila dia nak tulis buku Dia nak tulis satu-satu perkara Ilham yang mai ikut dia tu Mesti mai ikut Allah juga Pentauhidah ni mesti dari Allah Maka Allah turunkan Mengikut peransangka dia kepada Allah Dan apa sangkaan kita Ilmu yang kita ada Kepahaman kita mengenai agama ini dan benda itulah yang akan hadir yang akan tubik keluar kata orang kelate akan keluar dan kita tulis Makanya orang yang menulis Sama lah macam orang nak bagi nama anak <silence> Kalau dalam hati dia penuh dengan jahiliah akal dia penuh dengan jahiliah Maka nama anak dia Dia akan letak nama jahiliah juga Tapi kalau misalnya kata hati dia dengan Kolbu dia dengan akal dia Penuh dengan Sibukatullah Dengan acuan daripada Allah Maka dia nak buah nama anak-anak dia pun Nama yang baik-baik menerusi daripada dalam agama Tonton-tonton tengok nama tuan-tuan sekarang masya-Allah ada Salahuddin. Depan saya ni Sheikh Abi Bakar, Abu Bakar sahabat Nabi yang dija dia yang dijamin antara 10 sahabat masuk syurga Allah. Dia ambil nama tu barakah. Mak ayah sahabat kita ni taruh nama Abu Bakar, subhanallah cantik. Sebab nilaian dia itu mengikut apa yang dia tahu. Ada orang dia letak nama anak dia Exotica Romantica Cari cek-cek apa ni Exotica Romantica Rupanya ada Exotica dalam bahasa sain Itu adalah buah betik Romantika daripada perkataan latin romantik Jadi kalau eksotika romantika Buah betik romantik Panggil nama besok dia boleh masyarakat Eksotika romantika Kalau terjemah dia Buah betik romantik Ah ha, ke depan <laughs> Apa bayang, tengok? Subhanallah. Dah ikut acuan kita mengaji, ya? Maka dia letak nama anak-anak dia, anak yang baik. Nama yang anak yang baik. Oh, Ustaz, jangan tak cerita lah, Ustaz. Ni nama Muhammad pun ramai duduk dalam penjara lah ni, Ustaz. Tu dia. Kata-kata kasar. Kan? Tu je? Ya? Nama Muhammad pun, nama Yusuf pun, nama Adam semua duduk dalam penjara lah ni, Ustaz. Cerita apa, Ustaz, pasal nama? Dah eh. Selesai tanggungjawab kita, kita bagi nama yang baik pada anak kita. Itu tanggungjawab kita. Soal dia nak jadi Fir'aun itu cerita lain Kita dah didik dalam rumah kita, teritori kita selamat dah Cikgu didik di sekolah selamat dah Tapi bila dia besar nanti dia bercampur orang dengan orang luar Dia jadi mat pit ke, dia jadi mat ketum ke, dia jadi minah dedah ke Bukan antara kelongsong antara kita yang boleh kita kawal segala-galanya Tanggungjawab kita selesai dah Tapi nak bubuh nama baik tu tanggungjawab kita Muslimin muslimat rahimakumullah. Sebab itu hadirin hadirat rahimakumullah. Disebut di dalam Quran aqimis solah kan? Aqimis solah lidzikri. Aqimis solah maknanya dan diri, dirikanlah solat. Bukan kerjakan solat. Kerja ni ya, tuan-tuan perempuan. -tuan. Kalau kita nak buat, tak nak buat. Kita buat buat MC. Kita pergi dekat doktor. Saya sakit gigi. Dan sebenarnya tak sakit gigi tak apalah. Doktor member bagi juga MC. Bagi MC, kerja ni kita boleh tak tunaikan. Kalau kita tidak ada amanah. Kan? Yeah. Tapi nak cerita tuan-tuan perempuan. -tuan -tuan, disebutkan bahawasanya. Aqimis salah. makna dirikan solat. Bukan mengerajakan solat. Kerja ni aku boleh buat, aku tak boleh buat, aku nak tangguh pun boleh, tak apa besok pun aku boleh buat. Kerja ni boleh selesai juga. Tapi bila dirikan solat, mau tak mau tuan-tuan kena buat, kena dirikan. Ah yang ini yang payah lah. Sebab itu bila sebut aqimi solat, aqimi solat lizikri dalam Quran sebut dirikanlah solat dengan mengingat aku. Bila sebut kalimah ni tuan-tuan, fahamlah kita. Aqimis solah adalah dalam bab fiqah, tapi li zikri adalah dalam bab tasawuf. Ha ini penting. Dan bab yang kita mengaji selama hari ni daripada sekolah sampai lah ni, termasuk aku ni depan kita semua ni sama aja, kita banyak mengaji bab fiqah. Cantik tak? Cantik. Tapi takkan umur 70 tahun semayang Macam kita solat umur waktu 15 tahun Mustahil Sebab itu ulama pesan Wajib bertasawuf Baik, nak cerita tuan-tuan Pasal tasawuf ni lah tuan-tuan Hasan Al-Basri Dia pi Mekah tuan-tuan Menunaikan haji 3 kali Kita haji sekali tu pun dah kira padahlah Betul ya makcik tu? No? Pergi sekali pun Alhamdulillah Ustaz Saya dah pergi dah Kucuk Hajar Aswad pun saya dah dapat tawaf dah Sudah Baina Sofa Ilwan Marwah Sa'i sudah Saya dah makan aiskrim dekat tepi jalan nak pergi hotel Saya dah pergi beli gelang apa semua dah Apa nama semua Ayat zam-zam saya dah ambil semua Ziarah Nabi di Masjid Nabawi pun saya dah pergi semua ha, Saya dah pergi Masjid Sadina Abu Bakar saya dah pergi semua apa nama pergi pula ziarah pula dibawa pula tempat melontar Jamratul Ula Wusta dan Aqabah pergi tempat apa nama mabit di Muzalifah mengut tempat orang kutip batu apa sumar. semua semua kan saya kan saya bisa alhamdulillah berapa pi haji sekali ustaz alhamdulillah nama siapa haji apa haji arpa nama saya ustaz alhamdulillah mai seorang lagi pula saya ustaz saya, saya ni tak berapa lama lah, tapi saya dah tujuh kali lah saya haji tu ha, nama haji siapa haji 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 Menap, tu pasal tujuh kali <cukh> contoh Hasan Al-Basri p tiga kali Pergi yang pertama, pi saja dia kata. Pergi yang kedua, dia kata tak eh. Yang pertama tu aku pergi kosong eh. Subhanallah. Yang kedua tu ada rasa sikit betul-betul aku ikut macam Nabi lah aku rasa nak buat haji tu. Dia balik dia kata tak lagi, tak sampai dia punya apa? IPU ya, IPU ke apa dia panggil? IPU indek penama <laughs> pencemaran udara. Apa panggil? Ha? KPI. Oh, ni zaman-zaman politik ni. <laughs> Dan menteri baru kita. Masya-Allah. KPI. Hasan Basri kata dah dua kali pi, tapi aku rasa aku rasa tak reach the KPI. Tak hit the notes kalau dalam music, tak hit the notes orang panggil. Maknanya kalau menyanyi itu sumbang-mambang. Mambang kuning, mambang coklat, mambang hijau semua. Tak kena. Maknanya Hasan Bas Al Basri kata apa? Aku nak pergi sekali. Yang pergi kali ketiga tu baru dia kata aku hadam suruh ni haji. Tapi Nabi menunaikan haji sekali ya dalam umur hidup baginda. Ya. Mengapa Hasan Al Basri pergi sampai tiga kali? Sebab dia rasa tak sampai. Habis ustaz kalau duk ikut Hasan Al Basri kami ni kena pergi tiga kali lah. Bolehlah mak cik. Hang nak yang nak tunggu ni pun dekat 2035, hangpa nak pergi tiga kali. <tik> nak pergi haji ni pun 2035 nak pergi tunggu tiga kali. Tak, satu dah memadai. Cuma kalau boleh kita pi kali ni labbaik allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika Biarlah kita pergi kali ini Ada rasa Buat seolah-olah Ibadah yang terakhir Itu sebenarnya Soal terima tak terima ni bukan urusan kita Tapi buat ibadah Yang dikatakan Alladhi khalaqal mawta wal hayata liya buluakum Ayyukum ahsanu amala Ayyukum ahsanu amala Aku nak melihat siapa yang lebih baik amalan Yang terbaik amongs yang baik. Bukan banyak amalan. Banyak amalan kalau tak baik buat apa? Ni sembang tarawih ni 2 bulan lagi nak start. Start pukul 9.30. Eh start pukul berapa? Pukul 9 start. 9.20 dah habis dah. Oh kami champion ustaz. Masjid kami champion. 20 minit aja. 20 rakaat tu dia. Tapi tak champion macam Indonesia tu. Indonesia lagi, oi lagi ganas eh. 7 minit 20 rakaat. Lu gila. Tujuh minit, 20 rakaat raka aja. Ah, Ingat kan, cobaan rupanya betul-betul. Subhanallah. Baik, tuan-tuan. Jadi, ada as dirian fiqih, amalan cara fiqih, bersyariat, dan ada juga di zikri, iaitu at-tasawuf. Mengingat Allah itu tak boleh sahaja melalui syariat, tetapi kerana syariat itu meletakkan Rukun-rukun yang kita solat itu. Tetapi hati itu juga ada rukun dia. Rukun ini yang tak ada kali. Yang tu yang usolli, usolli, us, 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 us nak start pun payah. Us, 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 usolli. Bayangkan kalau dah start. tu yang aw, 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 Allahu Akbar Tesco. Belum apa-apa lagi sampai Tesco lah. Ni saya bukan nak kata siapa-siapa ni. Aku nak ingat diri aku. Maknanya tuan-tuan, perlu ada fiqh, perlu ada tersauh. Sebab tuan-tuan perempuan, Hasan Al-Basri tadi, yang pertama tu mungkin dia pergi hanya dapat rasa syariat saja. Yang kedua dia masuk sikit. Tapi bila dia bawa masuk dengan hati dia sekali pergi menunaikan haji, baru dia rasa sampai. Macam kita solat lah. Tuan-tuan akan rasa tak sampai, tak sampai, tak sampai. Betul, Betul dah tu sebab syarat untuk ibadah ni mesti ada dua perkara, rojak dan khawf Takut dan harap. Takut tak diterima, harap-harap terimalah amalan kami. Kita azan dulu ni macam mana insya-Allah. Azan dulu. Muazin ni tak terus. Terus azan. Ha, oh, terus Jadi nak habaq sikit tuan-tuan untuk peringatan diri saya, Imam Malik rahimah, rahimahullah taala dia kata apa? Imam Malik kata siapa yang beramal dengan fiqh tak campur dengan tasawuf dia fasik. Berdosa tak orang fasik? Dosa tak orang fasik? Dosa bukan aku sebut, Imam Malik sebut. Bapa ramai yang beramal fiqh tak campur dengan tasawuf hari ini. Ini peringatan untuk saya ni. Yang kedua, siapa yang beramal dengan tasawuf tak masuk ikut cara fiqah pula, tak amal dengan ikut hukum fiqah, dia zindik. Imam Malik kata begitu. Zindik ni apa? Juga terkeluar daripada Islam. Berdosa atau tidak? Berdosa. Pakai syariat, tolak tasawuf. Tak boleh, tuan-tuan. Pakai tasawuf saja, tolak syariat pun sama juga. Gohit gostan, ya, tuan-tuan. So jangan ghafla kepala dungga, ghafla kepala jingga nak berhujah makna kata yang aku ni pakai tasawuf tasawuf saja syariat aku tolak. Jangan, tuan-tuan. Jangan menyesatkan orang. Dan jangan pula ada orang yang kata aku dok pakai syariat je, tasawuf tasawuf ni tak perlu. Jangan. Sebab Nabi tak ajak lagu tu. Para alim ulama pun bahas bahawasanya pensyariatan itu perlu tetapi kena balut dengan tasawuf baru dapat sampai hakikat as-salah. Sebab itu tuan-tuan perempuan, dalam sejarah Islam, dari dulu lagi ada golongan batin ni. Dari dulu lagi, bukanlah ni je berceramuk dengan ajaran-ajaran macam-macam ni. Taiping ni telah lah tuan-tuan, pun ada juga. Tempat kami di sana pun ada juga. Di Kuala Lumpur ada juga. Di mana-mana ada ajaran sesat ni tuan-tuan. Na'udzubillah min -tuan. zalik. Dan kita tak tuduh orang sesat. Itu kerja majlis fatwa lah Nak melabelkan orang tu sesat tak sesat Ada juga yang macam nampak macam sesat Tapi tak nak buat apa-apa Itu tanggungjawab masing-masing Tapi yang kita faham Melikut naluri Apa yang kita belajar Dan kita belajar bahawasanya dalam sejarah Memang golongan jeniah ni dari dulu Mereka dok guna pakai Muslimin muslimat rahimahkumullah As-salatul li-zikri Sama aja. Tapi ini golongan batiniah yang menggunakan syariat dan tasawuf. Siapa yang menggabungkan dalam amalannya, yakni fikih dan tasawuf, sampailah dia kepada hakikat ibadah itu. Tuan-tuan, solat ada zahir, ada batin, makcik oi. Satu ketika Nabi SAW Nampak seorang sahabat tengah bersolat Tengah-tengah bersolat Dia nampak seorang sahabat Nabi nampak seorang sahabat ni buat apa? Ha, ini penting jemaah ni tuan-tuan Kalau kita pakat semayang seorang-seorang Kira betul ke kita je kat rumah tu Walaupun ada hadis yang menyatakan Bahawasanya solat di Masjidil Haram Seratus ribu Pahalanya Untuk satu waktu Ulang balik Solat di Masjidil Haram dalam hadis tu Nabi susun begini Nabi kata Solat di masjidku ini Menyamai pahalanya seribu Berbanding solat di tempat lain Illa kecuali masjidil haram Itu Nabi sebut begitu Maknanya solat di masjid Nabawi kata Nabi Masjid Nabawi, kubah hijau tu Solat di persekitaran itu Seribu darjat pahalanya satu waktu Bukan satu rokaat Satu waktu seribu pahala Masjidil haram Seratus ribu pahala Maknanya tuan-tuan dan puan-puan Kalau kita semayang solat zuhur Di pengkalan aur Nak menyamai satu waktu solat zuhur di masjid Nabawi Kita kena buat berapa rokaat di masjid pengkalan aur? Sebab masjid Nabi satu waktu seribu. Sini, satu orang satu. Kalau jemaah 27 atau 25. Ada hadis kata gitu. Tapi maknanya, kita kena buat banyak lah. Itu rahmat Allah kepada barakahnya. Kepada masjid Nabawi dan masjid Mazil Haram. Baru ni kita buat kursus umrah di Melaka. Ada satu Pak Haji tu, dia tak boleh bangun. Dia duduk macam, T. Pak Haji, nak tanya T. Pak Haji. Habis kalau... Kalau seratus ribu tu, kita buat seratus ribu tu, maknanya Dia kata macam mana soalan dia hari tu? Dia kata kalau balik tu Maknanya kira gandaan ada macam ada beza apa tak? Ada beza tak? Memang ada beza lah sebab beza daripada tempat tu Tempat di sana tu, Nabi isytihar seribu Pahala pada satu rokaan Di Masjid Nabawi, Masjid Al-Haram seratus ribu eh nah ribu roka, satu roka satu satu waktu jadi kalau hang balik sini balik balik macam biasa balik lah tapi tidak akan tertolak kalau Allah terima ibadah kita di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi tak akan tertolak dah tertulis dah begitu tapi jangan pula engkau kau kelit pula sampai di teping ni alah cantik dah hari ni satu waktu seratus ribu Aku duduk di Mekah itu sebulan Sebulan lima waktu Nak kali semua Eh berjuta dah ni pahala aku ni Balik ni ah tak apa pergi karaoke ah, ya, pergi disco dulu sikit tak apalah. Kalau kena-kena pun banyak lagi belen. <laughs> ada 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 congak lagu tu ada ikut kepala otak dia. Dia bukan pandang lagu tu, ini semua rahmat Allah saja. Maknanya tuan-tuan dan -tuan Nabi nampak. Itu penting maksud saya tadi tu nak cerita pasal berjemaah. Dan kalau solat di Masjidil Haram 100,000, satu rakaat. Kalau solat di Masjid Nabawi 1,000, satu rakaat. Kita dok Siapa yang boleh sanggup hari-hari nak pergi sana? Tak boleh Kan? Kita rakyat Malaysia ni mungkin terpilih Pergilah Ada yang dah terpilih dah Tersadai pula dekat KLA Pasal coronavirus Ha ini kata tetamu Allah ni tuan-tuan perempuan Kita dok kata dalam jadual aku dah sampai kat Kaabah dah ni Rupa-rupanya sampai depan KLIA je Skrip tu Allah dah tulis dah kita kena redha, sabar Baca lima benda Pasrah, redha, sabar, ikhlas, baca hikmah. InsyaAllah selamat. Jadi tak jadi pergi Mekah pun tak apa, selamat. Kita rizal. Jangan panjang cerita pula. Aku dah hebat dah. Travel aja sini memang teruk ni. Dia kata, jangan pergi salah-salahkan orang. Siapa yang tak nak pergi Mekah? Semua orang nak buat pergi Mekah. Tapi kalau dah tersurat begitu, nak marah virus, dia bukan nampak benda raib. Kan? Benda khair kita tak nampak. Allahu Akbar. Jadi, maksud saya, dah begitu banyak pahala di situ, ada satu lagi solat, kata Nabi dalam hadis yang lain, yang satu solat ini, ialah apabila seseorang solat di rumah dia, dia berwuduk, dia bersolat dan dia ikhlas mata-mata kerana Allah syaratnya orang tak tahu dia mendirikan solat dekat rumah diam-diam tu tengah-tengah malam buta tu Orang tak tahu Yang orang solat macam ni lah Infinity tuan-tuan perempuan pahala dia Faham infinity? Tak ternilai Allah yang bagi kat dia Sebab Allah sayang kat dia Orang tak tahu Pi umrah orang tahu Macam mana tak tahu Pi seorang hantar satu bah Semayang kat rumah seorang-seorang ada orang tahu Tak tahu je Ni malam ni saya, saya nampak ni wajah-wajah cahaya ni Yang jenis bangkit seorang-seorang ni Seorang pun tak tahu Mungkin juga yang tak main majlis malam ni Yang duduk kedai kopi Mungkin dia semayang malam Kita tak tahu Allahuakbar Tuan-tuan Apapun yang kita nak habak Kita pastikan Bila berjemaah Ada kelebihan dia Itu maksud saya Apa dia? Nabi nampak orang solat tak betul Masalahnya Yang jadi golmal Bila kita semayang sorang-sorang kat rumah Kalau kita ada ilmu tak apa Ni takut Guru kita ni Main bisikan Talbisul iblis ni kita kata kita betul. Lala kita masuk pergi semayang kat ruangan solat, dewan solat di masjid. Baru tahu solat aku, ya Allah, jauh beza dengan orang, -orang lain. Tak betul ya orang. -orang. Cara wuduk pun tak betul. Sebab itu dalam hadis ini, Nabi nampak seorang sahabat bersolat. Tapi apa yang berlaku tuan-tuan perempuan? Sahabat itu kerja dia duduk asyik mengaru Ya. Duduk main janggut. Perangai macam ni, orang Saudi banyak buat. Orang Malaysia tak ada. Alhamdulillah. Betul? Tak payah yang tengok. Ini dua bulan lagi ni. Live talikas malam TV hijrah. RTM satu. masihlah haram live. Terawih. Cerita tengok. Orang Malaysia, Indonesia, orang Nusantara semayang. Tenang tu kan? Tenang. Tapi ada segelintir orang yang kononnya duduk di tanah haram ni. Kita tengok muka-muka Arab semua. Tapi semayang ni macam-macam jalan. Macam tak? Macam kita tengok. Suka dia lah. Nak garu, nak tarik orang apa semua ni, Relax ya. Tak ada apa lah. Ya. Orang Malaysia tu. Fuh. Penuh khutuk. Relax. Kan? Sebab itu kadang-kadang, kita jangan tengok makmum. Tengok Syekh Abdul Rahman Sudir semayang. Jangan tengok makmum semayang. Makmum Arab tu semayang. Tengok Syekh Su'udul Syuri macam mana dia semayang. Tengok Sa'ad Al-Ghamidi semayang. Tengok Abdullah Ibn Matrud semayang. Tengok Ali Abdul Huzaifi Semayang. Tengok Ali Jabir Semayang. Tengok bagaimana Imam-imam Semayang. Tengok makmum ni garu sini garu. Imam tenang je. So, dia tak ada tergaru ada. Dia tak Dia khusyuk kan? Dia baca je. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim

Sebab itu Nabi nampak seorang sahabat tengah tergaru-garu, tergaru-garu situ, maka Nabi bersabda, "Lau khashi'a qalbuhu la khashi'at jawarihu." Nabi sebut pada sahabat yang lain, tengok sahabat kita tu semayang dalam tergaru-garu macam tu, Nabi kata apa? Kalau saudara kita yang bersolat itu khusyuk hatinya La khusyiat jawarihuhu Niscaya seluruh anggotanya juga khusyuk oh, Itu dia Dapat satu poin malam ni Kalau ada satu sandul semayang Tergaru-garu lah bergoncang-goncang Kita pegang dia, syekh Nabi pernah kata Kalau Hati hang khusyuk Luaran hang juga khusyuk Tiba-tiba dia kata Dah eh aku nampak je luar kelang kabut Tapi dalam semboy <laughs> Tak terpakai ya tuan-tuan Kalau ikut hadis ni tak terpakai Pasal Nabi tu habak dah Lau khasyi'a kolbuhu La khasyi'at jawarihuhu Maknanya kalau kita solat khusyuk hatinya, kalau si musalli sedang solat itu khusyuk hatinya, maka khusyuklah anggota luar. Satu. Ada satu ketika, tuan-tuan, sahabat datang pada Nabi mengeluh. Seorang lagi sahabat. Ya Rasulullah, aku ni, Ya Rasulullah, tak khusyuk dalam solat, Ya Rasulullah. Macam kita lah, macam kita lah. Kita jumpa seorang abid, kita jumpa seorang arif bila, kita jumpa seorang murabbi, seorang tuan guru. Ana ni solat-solat, tapi Ana ni tak khusyuk. Kejap masuk, kejap keluar. Kejap masuk, kejap keluar. Ni lagu mana ni Ustaz? Dia duduk tanya Ustaz. Yang ni dia terus tanya Nabi. Subhanallah. Apa Nabi kata? Syekh. Hang terus lah solat macam mana apa hang solat sekarang. Terus kan solat. Tu Nabi ajak macam tu. Tuan-tuan. Dia tak ada pula dia kata tuan-tuan puan Ah kalau macam tuan hang tak payah solatlah. dulu lah dululah. Pasal apa? Nabi ni al-fatonah Sifat dia empat antaranya fatonah Fatonah ni apa? Bijaksana Nabi tahu siapa mad'u dia Nabi tahu siapa nak murid dia Nabi tahu siapa yang nak didikan daripada dia Nabi tengok orang ni Nabi tahu dia keluh kesah pasal khusyuk Tak sampai-sampai Tak jumpa-jumpa Tapi Nabi tetap kata Teruskan bersolat Dia tak ada kata pula Berhenti bersolat Tak guna hang solat? Tak ada Hari ni ramai orang berani duk cakap, hang tak khusyuk solat, hang berhenti solat. Buat apa hang? Buang masa tonggang tonggik, tonggang tonggik buat apa? Ada orang buat lagu tu je. Mutakhir ni betul Astagfirullahalazim. Bukan nak kata siapa, tapi ada. Sedangkan Nabi kata, hang tu solat. Sebab Nabi Fatonah, Nabi mengajar hikmah. Ada satu riwayat tuan-tuan, Seorang pencuri nak masuk Ada dalam kitab tu kata Rabi'atul Adawiyah Masuk rumah wali Sufi wali pertama wali wanita Dia nak masuk mencuri tuan-tuan perempuan -tuan -tuan. Apa ada rumah wali ni apa yang ada? Mangkuk pun kosong, belanga pun kosong Apa, apa pun tak ada Dia pergi selongkak, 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 selongkak Apa yang tak ada? Kata tak Kata perak Apa yang tak ada? Dua orang punya mood Penyudah hanya muslimin muslimat Rahim Rahimahku Allah Apa dia buat? Rabi'atul Adawiyah Sama ada Rabi'atul Adawiyah ataupun lain Wallahu alam Tapi nak ambil isi cerita tu Hikmah cerita tu Apa dia? Kata sang guru yang di rumah tu Si wali tu kata beginilah Kau tak dapat cari apa-apa kat rumah aku Sebenarnya senang je Kau pasti ada Kau akan bawa balik Aku tak nak biarkan kau masuk rumah aku Kau keluar kosong Syarat kau ikut dia aku dulu Pergi ambil wuduk, solat. Yang mangkuk ayun dua orang ni pula, ikut pula. Pergi wuduk tu pun ada solat. Pasal janji, harta. Harta ismin ulang raja, aku kena ada juga. Dia duduk kira itu aja Janji, dia tak kira tuan-tuan. Yalah, macam virus kor corona datang ni lah kan. Sampai orang Jina di China tu ada viral bagaimana mereka pun nak ikut orang Islam semayang. Sebab apa? Manusia ni, bila dia dah kena ujian daripada Allah, dia tak kira mana barrier agama dah tak kira dah. Yang penting nampak okey tu tu aku ikut. Dia dah kelang kelibut. Yang ini bukan. Yang ini nampak harta aja. Dan memang tuan rumah kata nak syarat ikut aku dulu. Depa pun ikut tuan-tuan. Ikut tuan-tuan sembahyang dua rakaat. Bila sembahyang dua rakaat, ikut-ikut tuan-tuan. Lama-lama tuan-tuan, tuan rumah dah berhenti semayang yang dua orang ni tepui tepui asyik dalam semayang tuan-tuan Allah rupanya apa? waktu sujud terakhir itu dikatakan bahawa si wali Allah ni berdoa dalam sujud kepada Rab Ya Allah dua insan ni datang dalam masuk rumah aku nak cari sesuatu Ya Allah kau janganlah biarkan dia pulang tangan kosong kau bagilah dia sesuatu Ya Allah Allah bagi dia nikmat bersolat tuan-tuan subhanallah itu hikmah Macam Nabi tadi Nabi tak kata berhenti semayang tu Hikmah Tak apa hang semayang tu Sekali tengok Sayyidina Ali ada duduk sebelah Bila Sayyidina Ali ada duduk sebelah Tiba-tiba Sayyidina Ali ni orang yang mantap tuan, tuan -tuan, tuan Bukan mantul Mantap Sayyidina Ali kata Ya Rasulullah Sungguh Sebenarnya aku boleh khusyuk daripada awal sehingga akhir solat. Subhanallah. Ali duk habang nak bagi motivation kepada sahabat tadi. Kalau begitu yang Ali kata engkau ya Rasulullah, kata kata Rabi, kalau begitu yang Ali kata engkau macam nilah. Kau solatlah dua rakaat, insya-Allah aku hadiahkan kau dua jubah, satu warna putih, satu warna hitam. Sila bersolat. Tuan-tuan puan-puan, Sayyidina Ali karramallahu wajha, waktu dalam rukuk dia katakan, waktu rukuk tu, rukuk yang kedua tu, dia dah start terlintih. Terlintih Jubah putih pun cantik lah. Jubah hitam pun okey lah. Bila dia ni? Lepas salam. Lepas salam dia terus bagi tahu kat Rasulullah. Ya Rasulullah, betul ya Rasulullah. Jubah tadi mengganggu kekhusyukan aku di dalam solat. Allahu Akbar. Ni yang kata khusyuk tadi. Ada Nabi nak habak tu lah. Nabi nak habak yang tu. Maknanya bukan senang nak khusyuk. Ada cerita dia. Tuan-tuan, nak bagi tahu muslimin muslimat rahimakumullah dalam satu riwayat lain ada kata binatang kata pada Saidina Abu Bakar wallahu alam mana yang kenalah. lah tapi nak ambil hikmah cerita ni muslimin muslimat rahimakumullah apa pun siapa pun sebelum solat sepatutnya bila orang kata habis ustaz duk abang tadi ada solat tulis zikri Kalau solat itu dalam fiqh Kalau di zikri ni dalam peringkat tasawuf. Macam mana kita nak buat Sebab itu sebelum solat Sudah ada gerak hati Hati itu nak menuju ke tempat solat Ini boleh diimplementasikan kepada ibadah lain Maksudnya Dua bulan lagi nak puasa Kita berdoa sekarang Allahumma Apa doa dia tu? Ha? Allahumma barik lana fi Rajab, Syaaban, wa ballighna Ramadan. Mengapa doa ini diutarakan setiap masuk bulan Rejab? Pasal ya Allah ya Tuhan kami berkatilah kami dalam bulan Rejab, berkatilah kami dalam bulan Syaaban dan sampaikanlah kami ke dalam bulan Ramadan. Tonton buat sampaikan kami dalam bulan Ramadan. Maknanya hati ini dah bercakap dah nak masuk Ramadan. Pada bulan Rejab ini kata puasa sebelum puasa Menurut ulama tasawuf. Ini kata solat sebelum kamu bersolat. Paling tinggi makam dia mati sebelum mati. Ay payahlah ustaz. Kita tak rasa mati lagi. Memang pun. Mati sebelum mati ni tuan-tuan. Macam mana kita nak cakap mati sebelum mati ustaz? Kita belum mati memang belum mati. Tapi hang sehari-hari mati sebenarnya. Kok mana pula aku mati ustaz? Cuba hang tidur. Balik sekarang terbongkang tidur kita kan? Duit berjuta di dalam bank. Ada kita fikir? Tak fikir. Orang curi ke? Orang buat nasuah ke? Orang nak berbual riba apa, apa? Orang tak kira. Sebab kita tidur. Cantik nak tidur. Bini kita cantik. Kita tidur. Lantarlah orang nak pelari bini aku ke? Orang nak buat dajjel dengan bini aku. Aku tak kisah. Pasal apa? Pasal dia tengah tidur. Dia tak ada kuasa. Dia seorang ahli silat Ataupun seorang pawang Bomoh terkenal Bomoh isketambola Tiba-tiba dia, dia bukan mati Dia bukan meninggal, dia tidur Dia tidur, orang boleh buat naik tak ke dia? Bukan kata dia Undertaker, ahli gusti negara tu pun Dunia tu pun, kalau dia tidur Orang boleh bunuh dia, orang boleh sakiti dia Pasal apa? Sebabnya kerana dia tidur Tidur tu lah Ulama'-ulama' kata mati kecil mati kecil sebab kita tak ada apa, -apa. la haula wala quwwata illa billah tak tak ada kuasa tidur ni dengar ceramah ni <laughs> ni ceramah ter ni kalau makhluk tu mai tu hang buat macam mana apa dia tak boleh <laughs> dia rindu tak oh, eh, tak boleh tahan ha? tu makhluk tu Tu yang sandak dinding sedap sikit. Kan? Eh? Sebab itu ulama-ulama dulu kata, kalau kita dalam majlis ilmu, sunnah bagi kita bila kita rasa mengantuk, kita kapit rapatkan dua lutut kita macam orang ma tarik tu aku nak buat payah lah aku duduk ni tapi macam duduk ah ha, duduk macam tuan syekh kita. Dah tu kapit. Itu memang sunnah. Tapi jangan orang buat. Tapi kalau saya pergi Mekah, saya duduk tengok yang banyak buat ni orang-orang India dengan Pakistan. Orang tua-tua. Duduk tepi jalan duduk macam tu. Tak nak orang tu. Dia kontrol. Sebenarnya majlis kalau kita tengok kita dalam datang makhluk nama mengantuk ni kita kena buat macam tu. Kita kena buat gitu. Wallahu a'lam. Baik. Jadi maksudnya di sini muslimin rahimakumullah. Sebelum solat maksudnya Tadi bab mati tadi tak selesai lagi. Mati tu, mati kecil tu umpama kita, matilah. Sebab mati, sebab itu Nasir Bilal Khan pernah sebut kat aku. Kenal Nasir Bilal Khan? Tok Adi, Tok Adi. Ha, ini seorang penggali kubur yang memang sentimental. <laughs> Satu dunia tak boleh cari orang macam Tok Adi. Kubur dah berasap, ular dah keluar, macam-macam macam-macam ulat dah keluar daripada liang lahat, dia tenang aja. Uh, kita berdoa je lah Astaghfirullah Cukup tenang dia ni Dia pernah habak kat aku Dalam satu forum Dia kata Ustaz Ustaz tahu Kerja yang paling mulia adalah Tukang gali kubur Baca apa Syekh kata gitu Sebab dia bekerja dengan orang mati Orang mati ni Dia tidak ada hasad dengki dia tidak ada apa-apa menaluri perasaan kepada kita. Jadi kalau orang hidup kerja untuk orang mati, lillahi taala tu betul. Itu pun ada juga di Kuala Lumpur baru-baru ni. Dua minggu tukang gali kubur mogok. Dua minggu. Kubur, kubur tu terbuka macam tu je. Jenazah-jenazah terpaksa dibawa ke karya lain sebab Dua minggu dia orang ni tak tahu pasal apa tak bayar gaji ke apa aku pun tak tahu Allah Ah itu pula kes dia baru ni dia pun bos. Saya tak ada cerita di manalah. Tapi sebab tu itu aku sama-sama mentahlilkan, mentalkinkan yang ani seorang sepupu yang meninggal dunia dan akan dimasukkan ke liang lahat di situ. Nasib baik arwah ni orang yang begitu mesra dengan remaja-remaja rambut panjang yang pakai gelang semua tapi dia baik dia bawa orang tu pergi semayang ajak orang pergi solat masjid lah lah yang gali kubur dia pasal penggali kubur dah apa nama mogok 2 minggu rezeki dia juga nak masuk ke dalam yang lahat tu ni lah geng-geng rambut panjang ni lah yang tolong pergi cangkul sebab itu hampa jangan duk marah-marah sangat geng-geng rambut panjang haa <laughs> ah, bakar nampak senyum bakar nampak rambut penyang macam tu <laughs> kadang-kadang hak kita maki tu lah mereka tolong kita Astaghfirullah. Jadi maksudnya tuan-tuan bila kita mati tidur tadi, bila kita tidur tu, kita tak boleh buat apa-apa. Itulah mana yang kata ulama-ulama yang mengajar bab hakikat ni dia kata, itulah penyerahan diri kepada Allah. Tidur tu penyerahan diri kau kepada Allah. Macam mana nak buat tu dalam solat? Ah ha, tu cerita dia. Tak boleh sebab banyak gangguan-gangguan yang masyurul, tuan-tuan. Kita banyak kacau. Tapi tidur. Siapa boleh kacau? Muslimin muslimat rahimahkumullah. Sebab itu, tuan-tuan perempuan, Imam Ash-Syafi'i sebut bahawasanya niat di takbir Ihram. Betul eh? Betul eh? Belajar dalam kitab Daud Al-Fatani pun, Minatul Musalli Lafazkan kasuat ta'arat ta'ayin itu Banyaklah ulama'-ulama' bahas benda ni Kan? Tapi kasuat ta'arat ta'ayin ni Ini waktu nak belajar semayang Tapi besok dah tua-tua tak nak kasuat ta'arat ta'ayin lagi Tuan-tuan dan puan Benda tu dah sebati patutnya dah Tu yang kata solat sebelum solat Baru nak fikir mana kasuat, mana ta'arat, mana ta'ayin Memang penin kat situ lah tuan-tuan dan puan Tu yang usoli, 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 usoli Pakarab sebelah Pak Arab dengan usul ni sahaja aku semayang. Yang kita duk usuli, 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 usuli. Pak Arab kata, sahaja, dia tak dengar, sahaja aku semayang, sahaja aku semayang, sahaja aku semayang. Ya Allah, Syekh nak semayang, semayang. Alah. Sampai tak dulu. Pasal apa? Gangguan. Kenapa? Kita belum bersolat sebelum ke pentas solat. Tu cerita. Saya nak ajak diri saya ni. Semua nak mati dah ni. Takkan nak bawa solat yang kualiti yang macam dulu. Allahu Akbar. Sebab itu Imam Syafi'i kata niat di takbiratul ihram betul. Tetapi lepas takbiratul ihram itu apa nak dibuat? Ke apa nak dikata? Lepas takbiratul ihram tu. Allahu Akbar. Kita pun baca lepas doa iftitah kan? Allahu akbar kabir alhamdulillah kathir subhanallah wa kita kita baca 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 tetapi itu baca gerakan hati kita apa dia ke mana perginya selari dengan apa yang dia kalamkan persoalan inilah yang dikatakan oleh ulama-ulama bahawasanya kena ada wad'uhu khawfan wa tama'an ini kena ada lepas takdiratul Ratul Gak Gapo oh, dia tu ustaz? Wad'uhu khaufan wa Dalam Quran dah sebut, hendaklah kamu berdoa, beribadat kepada Allah dalam keadaan hati kamu takutkan pada kebesarannya dan penuh mengharap rahmatnya semata-mata. Maknanya tuan-tuan dan -tuan, -tuan puan orang solat walaupun kita belajar hukum fiqh tapi bila Allahu akbar kadang-kadang menular ke tempat lain rupa-rupanya tuan-tuan puan hati kita ini qalbi kita ini tidak ingat nama Allah sudah tidak ingat wujudnya Allah sudah lupa sifat-sifat keagungan Allah yang maha segala-galanya kita lupa bahawa sifat-sifat kesempurnaannya hanya pada Allah kalau ada empat perkara ini yang disebutkan tadi wa da'uhu khaufan wa kita berdoa, kita beribadat pada Allah dalam hati kita takut pada kebesarannya, mengharapkan rahmat Allah semata-mata tuan-tuan Zikr Zikir-zikir ini, zikir ni mana ingat. Zikir-zikir inilah yang akan mengkhusyukkan solat kita antaranya. Hopefully dia tak berilah ke Tesco, Jaya Jesco, Zoo Taiping. pergi ikan besar mana, tasik mana, petang ni nak mancing, dia tak pergi. Insya-Allah. Sebab apa? Sudah nama Allah di dalam hati. Sudah wujud Allah yang kita tahu. Sudah sifat-sifat keagungannya yang kita tahu. Maha segala-galanya. Setakat ikan talapia besar dekat kolam tu, setakat ni Allah maha segala-galanya. Setakat nak cerita mana keindahan, Allah maha indah segala-galanya. Kita letak maha tu Allah. Sifat kesempurnaan Allah semata-mata benda-benda atas dunia ni fake ada dunia ni fatah morgana kita tahu benda tu sebab itu mudah-mudahan boleh fokus dalam solat kita tuan-tuan perempuan sebab itu tasbih-tasbih zikir-zikir akan membantu tuan-tuan sebab itu kena mengajilah bab fiqah juga macam mana lah tasbih ada orang ya kita ma'rifatullah ma kan rasa ni aku rasa ni aku rasa <laughs> nabi pun zikir Kan? Tapi nak betul lah zikir dia. Kan ada disebut. Ustaz, khusyuk ni betul ke kita kena putuskan diri kita ni, alam kita dengan alam luar ni? Betul ke Ustaz? Kita kena buat lagu tu. Kalau itulah dikatakan khusyuk, mengapa Nabi mempercepatkan solat bila kedengaran bayi menangis? Bila ada orang-orang wanita yang uzur, pacik-pacik yang uzur di belakang nabi mempercepatkan solatnya bacaan dan sebagainya mengapa dalam keadaan nabi tengah sujud hasan dan Husin naik kongkong -kong belakang nabi waktu sujud nabi tak bangun kalau ikut nabi terputus dengan dunia luar maknanya bangun saja ikut logikanya begitu begitu juga bagaimana kita melihat makmum boleh menegur kepada imam yang sedang silap yang sedang khilaf betul Mengapa dalam hukum fiqah ada benda tu? Kalau perempuan tepuk tangan betul. Kalau lelaki subhanallah. Mana subhanallah tu? Imam tu tahu yang dia sedang salah. Lainlah -lain imam tu pekak. Betul? Kalau imam pekak mana nak dengar? Jadi maksudnya di sini, kalau kita kalam, dengar maknanya terputus tak? Tidaklah terputus dengan dunia luar. Datangkan dalil lagi. Bagaimana seorang sahabat tengah solat? waktu tengah dia muafiq. Tiba-tiba dia bangun, Rasulullah bangun waktu i'tidal. Waktu i'tidal Rasulullah bangun, dia masuk. Dia masuk-masuk, dia kata apa? Rabbana walakal hamdan mubarakan fih. Habis solat, salam-salam, Nabi Khalif belakang. Siapa tadi dok baca doa? Tadi aku tak pernah baca, aku tak pernah dengar doa ni. Tadi siapa tadi yang dok baca doa ni? Tiga kali Rasulullah tanya. Semua dok buat dia, buat dono, buat muka sebusin ni. Sebab takut. Nabi duk hamak lagu tu. Lalai sekali dalam ketak ketakutkan ni tu dia mengaku sebab ini nabi takkan aku tak berlaku jujur ana ya Rasulullah. Syekh Nabi kata ucapan doa Rabbana walakal hamd yang kau tambah dengan hamdan kathiran thayyiban mubarakan fi yang kau baca tadi waktu Idtil itu aku nampak malaikat berbondong-bondong turun nak tulis pahala dia dekat atas kamu. Subhanallah. Maknanya Nabi tahu tang mana yang sahabat tu berdoa tadi. Mana Nabi terputus tak dengan makmum belakang? Tak terputus. Ini kena faham konsep ini melalui riwayat, melalui sirah. Baru kita faham. Oh, punya khusyuk ni bukanlah kena padam terus habis semua. Allahu Akbar, padam habis semua. Nak terbakar, terbakar lah. Rumah pun terbakar lah. Dunia nak gempa, gempa lah. Macam tu. Dalam YouTube, kita tengok gempa bumi di Indonesia tu kan. Di Palu ke di mana? Beruncang ada yang lari. Ada yang tahan dinding. Kan? Ha, kok mana tu? Sebab itu dalam hukum fiqah ni kita mengaji. Ada binatang boleh dibunuh buat tu solat. Ada. Cantik punya ular bagus yang tempat sujud macam ni. Apa makrifatullah, makrifatullah. <laughs> makrifatullah apa lagi? Memang ada hukum kata hang boleh halau dia bunuh dia. Ada binatang tak boleh dibunuh. Contoh katak.

Dah tahu aku tak buat lah. Tak boleh bunuh kata. Yang di Wuhan tu, apa yang dia tak bunuh binatang? Bukan untuk bagi ikan haruan makan nak pergi pancing. Mereka yang makan sendiri. Kata tu bukan untuk umpan. Mereka makan. Tikuih hidup-hidup mereka makan. Astaghfirullahaladzim. Masya Allah. Tak terfikir kita manusia sampai begitu ya. Sebab itu, tasbih-tasbih ni kena faham tuan-tuan. Tuan-tuan tengok televisyen. Balik saya lagi tengok televisyen. Jangan pegang tasbih. Oh, bagus berita ni. Oh, ni kabinet baru nampak ni bagus ni. Ha, ah, muka-muka boleh percaya ni. Boleh percaya, boleh percaya, boleh percaya. <laughs> Ada yang kata tak percaya, tak percaya lah. Pandai memang mesin lah. Saya senang je tuan-tuan. Politik ni senang je satu. Saya pegang tuan-tuan. Biasanya bila mula-mula dicalonkan, semua orang akan hantar penghargaan. Tahniah. Itu memang cara orang Islam. Berbuat baik, husnuzon kena begitu itu memang aturan kita bersangka baik dan memberikan doa yang terbaik itu memang tujuan sebagai seorang muslim dan itu memang sunnah Nabi SAW tapi yang paling penting selepas daripada itu apa yang nak dibuat ke dalam masyarakat itu yang penting kita dah tengok pemimpin silih berganti tuan-tuan dan -tuan, yang kita nak tengok bagaimana kewibawaan waktu kepimpinan itu dilakukan yang ini, doa kita juga penting Untuk mudah-mudahan Allah memberi kekuatan, taufik dan hidayah Kepada beliau Untuk memimpin negara kita Kalau itulah habis tuan-tuan Jangan main-main Malaysia ni pelik tuan-tuan Dia tak macam negara lain Mana ada negara lain Negara lain ada satu raja je Malaysia ada berapa, -berapa raja? Berapa? 8? 12? 11? Itu belum raja kapur ni <laughs> Malaysia aja ada je Sistem perancang ni Sebab itu kita kena pertahankan Kalau ini dah long line habis ya? Apa-apa lain tu men... Payah cerita Tapi Tuan-tuan balik tengok televisyen Oh tengok cerita bagus Bagus cerita ni Tapi tuan-tuan Percayalah Percayalah kalau tuan-tuan tengok televisyen cerita apa sekalipun tuan-tuan puan -tuan tengok, tangan tuan-tuan puan ada duk tasbih yang beli di Mekah tu, yang letak dalam gelap warna hijau dia jadi bercahaya tu. Ingat tak tasbih tu? Dulu cukup gila orang akan beli hadiah tu lah. Kan? Pegang tasbih tu, gentil gentil. Subhanallah, subhanallah. Mulut tak cakap pun tak apa, hati gerak. Tapi tengok TV. Sama tak tuan-tuan puan -tuan, tak ada pegang tasbih dengan pegang tasbih tengok televisyen. Beza tuan-tuan. Tanyalah pakcik-pakcik kita yang zikrullah Ada orang tak payah alat dah Dia dah Saya Ustaz, tak ada Ustaz Saya saya tak payah alat-alat dah Saya tulis kat dalam tu dia Eh <tuh> tu kira apa? Sampai ya. lah Ni, ada yang guna alat lagi ni Dia bantu dia supaya tak jadi Masuk ke dalam alam tu Kalau tak, kita masuk dalam alam televisyen tu je Tapi sebab alat tasbih ni Asbab kita ingat Allah Allah apa pun kau tengok, kebesaran Allah. Kan tafakur itu memperlihat kebesaran Allah itu gandaan pahalanya lebih lebih baik daripada seribu rakaat solat sunat. Bayangkan tuan-tuan, bertafakur kebesaran Allah. Yang kita tunduk bangkit, tunduk bangkit, tunduk bangkit tapi tak tahu apa, tapi orang bertafakur dia nampak subhanallah. Cantik indah subhanallah. Takajuk dalam satu hal, masya-Allah. Dengar orang menilai Inna lillahi wa inna ilahi raji'un Bersalah dalam hati Astaghfirullah Kalam kalimatun taibatan sadaqah Kalimat baik ni keluar semua Tuan-tuan muslimin muslimat Alhamdulillah hendaklah kamu berdoa Beribadat pada Allah Dengan hati kamu Takutkan kepada kebesarannya Baik tuan-tuan perempuan Sebab itu tuan-tuan perempuan rabbaka Maka zikir dan tafakurlah tuan-tuan Sebab itu Kalau dalam khusus kalau, minta maaf, kalau dalam solat khusyuk itu membersihkan hati tujuan kita solat ni tuan-tuan perempuan sebenarnya antaranya membersihkan hati hati dia bukan macam kain jubah kita pakai kotor boleh balik sekarang masuk mesin dobi max clean ataupun apa nama apa nama tu yang bau wangi semua tu ha. maknanya bukan boleh dicuci dengan sabun tetapi dia dicuci dengan zikrullah. Zikrullah ni bukan sekadar zikir tuan-tuan perempuan. Zikir yang kita cakap zikir ni, tetapi zikir yang paling besar zikrullah mengingat Allah. Waktu duduk hang ingat Allah, waktu berdiri hang ingat Allah, waktu hang minum cendol hang ingat Allah, waktu hang pergi ke dalam toilet pun hang ingat Allah. Cuma tak boleh lepas. Betul tak? Ada orang dia tak ingat Allah masuk dalam toilet. Betul, kita masuk tu Allah mengingat auzubika minal khubuthi wal khaba'ith minta lindung daripada syaitan jantan syaitan betina daripada mahasut kita dalam tandas tu itu betul itu kaedah nak masuk dalam tu tapi Allah bersama tak dengan kita nak tanya tuan-tuan lah, Allah bersama tak dengan kita Allah sama dengan kita Allah hampir ke urat leher cuma macam mana cara dia sebab itu tak perlu lagi zikir melalui melalui mulut lisan ni tak keluar dah sebab tak boleh apa yang boleh berzikir dalam mati ya. semua orang dalam haid Kali tidak, tak adil lah tuan-tuan dan puan. Tak boleh baca Quran waktu haid. Tak boleh solat dalam haid. Tapi mereka terus berzikir dalam hati. So itu yang kata ingat Allah. Dalam buang yang besar pun kita ingat Allah tuan-tuan dan puan. Pasal apa ingat Allah? Subhanallah. Dalam hati kita, Masya Allah. Kalau Allah tahan punggung aku dari dia daripada dia sumbatnya satu penutup. Tak boleh keluar-keluar. Kok mana dia nak keluar? Hmm. Bayang tengok. Datang perkataan syukur. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum min adhabi la syadid. Kalau kamu syukur aku tambah nikmat kamu. Kalau kamu kufur azab aku amat pedih. Subhanallah. Muslimin muslimat rahimakumullah. Sebab itu kita ni nak bersihkan apa juga dalam hati dia antaranya solat. Sebab itu ulama-ulama menyatakan di luar solat kamu berzikir pun kamu dapat ingat Allah, apatah lagi kamu berzikir di dalam solat. Lagi mantap dia punya peringatan itu. Hadirin hadirat wahai sebut pasal solat ini tuan-tuan perempuan. Ulama-ulama tasawuf juga bahas. Solat kita ini juga bukan hanya untuk kita tuan-tuan. Tetapi solat yang benar yang khusyuk ini dapat membantu kepada orang-orang muslim yang lain. Macam mana ustaz? Muslimin muslimat rahimakumullah. Para salafus salih pada abad 1, 2 dan 3 kata Nabi Sahabat-sahabat Nabi ketiga, abad satu, abad dua, abad ketiga yang disebut digelar dengan salafus salih ini mereka ni kalau misal kata nak buat apa pun mereka ingat sahabat mereka. Kalau aku makan sedap, aku nak sahabat aku makan sedap. Ini yang dikatakan tidak beriman seseorang kamu selagi kamu tidak menyayangi mencintai sahabatnya mukmin yang lain. Itu maksud hadis tadi. Maksud saya tuan-tuan semua, apa yang kita kata sayang tu, sayang atas nama seorang mukmin. Kita berkawan bersahabat dah lama dah, tapi atas dasar apa? Kadang-kadang kita kata Mungkin hati sayang macam tu Tak Sebenarnya apa yang kita suka Kita nak supaya sahabat kita pun dapat Tapi rasanya tak ramai lagi dapat makam ni tuan-tuan Yang aku suka Aku suka Yang dia tak boleh Second grade pun tak apa lagi Jadi aku bagi kan Betul tak? Itu kalau kita Tapi yang Nabi duk habak ni Sehingga dikatakan Salafus salih Mereka ni mendoakan pada sahabat-sahabat mereka Dalam solat mereka Luar solat mereka antara doa yang mazhur kita biasa dengar dan tuan-tuan perempuan buat Allahumma ghfirli muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat kan kita biasa doa itu Allahumma ghfirli muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat kan al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin muslimin muslimat rahimakumullah ini contoh bahawasanya kita mendoakan Ya Allah berilah keampunan kepada muslimin dan muslimat. Bukan kita saja. Doakan orang lain. Allahu Rabbi ya Allah. Itu doa tu. Sebab itu solat ni tuan-tuan perempuan kita tengok Nabi bukan hanya buat solat fardu. Ha ni cerita para nabi kan. Solat-solat yang dikatakan solat sunat yang dibikin oleh para nabi ini sebenarnya menjadi seolah wajib kepada mereka tapi sunat bagi kita. Contoh solat sunat awabin. Aw kita ada solat-solat sunat lain, solat sunat taubat, solat sunat macam-macam solat sunat kita ni. Solat sunat awabin aw kalau nabi solat di waktu duha namanya solat kita yang kata tu solat waktu solat tu duha. Solat sunat duha Nabi tak nak tak nanimkan solat tu namanya solat duha. Tapi disebab waktu duha, kita panggil solat duha. Bila kita nak hajat sesuatu, maka kita gelar itu solat hajat. Dan memang, hadirin hadirat rahimahumullah, solat taubat, solat hajat, solat awal bin, para Nabi buat. Solat jadi wajib bagi mereka, sunat bagi kita tuan-tuan. Kerana apa muslimin muslimat rahimahumullah, kerana penting solat yang kita buat itu ada kesannya juga kepada golongan yang lain sehingga solat itu disebut adalah merupakan petunjuk kepada sesuatu. Sebab itu golongan-golongan al-mustahid golongan orang-orang al yang nak berijtihad para alim ulama, orang faqih apabila mereka tak dapat suatu keputusan apa yang mereka buat tuan-tuan perempuan? Mereka berwuduk, mereka ambil wuduk, kemudian mereka solat dua rakaat. Solat apa? Solat hajat. Mereka solat hajat untuk apa? Untuk dapatkan satu keputusan antara dua keputusan, keputusan terbaik sama ada istikharah namanya ataupun solat sunat hajat dan sebelum itu mereka solat sunat taubat dua rakaat. Dan benda ni sepatutnya bagi kita yang ada hajat, ini yang kita buat. Solat sunat taubat lu bersihkan, kemudian solat sunat hajat. Cantik ya? Dan bila solat sunat hajat itulah muslimin muslimat rahimakumullah Allah titipkan ilham dalam solat tu kadang-kadang. Allahu akbar. Saya yakin dan percaya ramai tuan-tuan haji, pak pak haji, mak haji, mak haji kita di belakang ni semayang kadang-kadang. Dalam solat tu macam-macam perkara indah Allah tampakkan. Masalahnya bila kita salam udah lupa. Dalam solat tu kita tahu. Allah indahnya subhanallah. Macam seolah-olah itu menggambarkan Ni saya cakap ni solat sunat ni bukan solat fardu Solat sunat, solat yang kita berhajat sesuatu Kita solat sunat hajat Kadang-kadang atas khusyuk yang benar itu Allah campak jawapan Itu jam juga Allah ini jawapan dia Dalam hati kita dia Allah dah nampak jawapan dia Subhanallah Sebab khusyuk kan Tapi bila salam dah tak ada khusyuk Itu yang lupa Eh apa tadi Waktu khusyuk aku ingat Wah, oh, tu tak khusyuk, oh, tak ingat Sebab itu, orang okay, Orang orang baca Quran Ni kita ada mahat tafiz kita di Taiping ni, tanyalah Para hufaz ni Mereka Tok Guru kata, bila hilang ayat Untuk dibaca dalam solat, kalau hilang ayat Kau tak boleh keluar, kau cakap oh, minta maaf Ustaz, saya tadi terlupa lah ayat ni Hang tak boleh sebut, Hang terlupa Hang dilupakan oleh Allah SWT Itu hakikatnya Adab dia dah begitu jadi tuan-tuan, apapun kadang-kadang yang paling penting sempena Israq wal-Mi'raj. Kita masuk bulan rejab, tu yang nak bawa mauduk, mauduk tajuk ini. Israq miraj orang bahas kalau di Kelantan, waktu hidup Tok Guru Ni Aziz dulu, Tok Guru Ni Aziz masuk bulan rejab, akan terpapar, terpampanglah di mana-mana di negeri Kelantan itu, di kota baru khususnya, dengan papan tanda Selamat Datang Bulan Semaih. Ah, wei klata, wei, bulan semaya. Awal Kelantan banyak bulan semaya. Ambo pergi dulu adik kakak. Ini cerita 25 tahun dulu ni adik kakak. Ambo pergi Kelantan, bulan semaya. Eh, negeri lain tak buat pula bulan semaya ni. Tapi ketajaman pemikiran Tok Guru, dia buat masuk bulan rejab, ada bulan semayang. Pasal orang nak cerita Isra' wal Mi'raj. Nabi tu kan ambil, ambil semayang ni. Maka dibuatkan bulan semayang Para asatizah dikerahkan kalau boleh cerita bagai hakikat solat. Solat, solat, solat. Cerita bab solat. Allahu Akbar, tuan. Indahnya. Sampai aku pergi Kelantan, aku ingat lagi. Sampai menyanyi lagu semayang ni bersama dengan Mak Over. Ingat Mak Over? Dah lama tak keluar lah. Dah berumur dah masing-masing pun Mak Over. Separing partner dia, dua orang dah meninggal lah. Pak Ya dengan Wak Seh dah meninggal lah. Ana sempat sepentas dengan dia orang dulu waktu di Kelantan. Mak over datang-datang, eh -datang. semaya kena semaya Lagu mana semaya? Ada lagu. Lagu apa? Semaya, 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 mari kita bangun semaya. Semaya, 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 mari kita bangun semaya. Semaya yang pertama nama dia semaya subuh. Bangun derah-derah jangan buat tangguh-tangguh. Ini benda comel kena buat kukuh-kukuh. Kalung tidak semaya rumah tangga tidak kukuh. Semaya, semaya, semaya kata dia melawak. Agus Maya. Jadi maksudnya tuan-tuan dan puan-puan Masuk bulan Isra wal Mi'raj, taulah kita Nabi dah bermi'raj. Nabi dah diisrakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala asra bi'abdi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladhi barakna haula linuriyahu min ayatina ila akhir ayat. Itu dalil dia Nabi pergi Isra dan Mi'raj. Saya nak cerita di sini, kalau Nabi bawa turun solat 50 waktu jadi 5 waktu aja, dia asal 50 kan, semua tahu. Lima jadi lima. Nabi Musa yang kata tegur. Larat ke? Umat yang buat. Hak aku yang besar-besar ni pun tak larat nak buat. Cara syariat dulu punya lah. Sebelum kita lagi cara kita bersolat lah ni. Tapi nak tanyanya. Nabi Musa kata minta lah. Minta kurang lagi. Minta kurang. Minta kurang sampai sembilan kali turun naik syekh. Menurut riwayat. Bayang sembilan kali turun naik Taiping pergi KL. Kalau tol dah berapa dah? Tak ada tol tuan-tuan. Rahmat Allah, Allah turunkan Kata tak apa lima Tapi Dijanjikan pahala tetap lima puluh waktu Subhanallah tuan-tuan dan puan Itu pun waktu turun yang kali dah lima tu Bukan Nabi Musa yang jaga Yang duduk lepak kedai kopi dia jaga Silap Muhammad malam tu dia kata kok lah dia boleh pergi sekali lagi ni atas aku jadi satu ya. dia nak cakap nak kurang-kurang lagi ni Astagfirullahalazim. Jadi, Nabi dah Mi'raj. Nabi dah Isra wal Mi'raj. Yang kita ni mana? Ulama-ulama tasawuf kata dan dibahas dalam kitab Hikam, Ibn Atta'illah kata dan ada orang kata ayat ni daripada hadis, ada orang kata kata-kata para sufi. Apa dia? As-salah Mi'rajul Mu'min Solat itu adalah mi'raj bagi orang-orang mukmin. Dia ada beza tuan-tuan ya Muslim, mukmin, mutaqin Ini Solat adalah mi'raj untuk orang-orang mukmin. Izharul hancah. Mempersembahkan persembahan kita kepada Allah Tiap kali lima waktu Punch card kepada Allah SWT Macam mana nak buat dosa tuan-tuan dan puan Kalau setiap lima waktu Sebab itu Inna solata tanah al-fahsyai wal -munkar. Sungguh solat yang benar itu mencegah si musolli itu dari melakukan perkara keji dan maksiat. Sebab apa tuan-tuan dan -tuan -tuan, puan-puan? Sebab memang setiap kali dia terlepas pandang nak buat maksiat, pam masuk zuhur. Lepas pandang buat maksiat, pam masuk asar. Terlepas terlepas pandang nak buat maksiat, maghrib, isyak. Dia berpusing tu hari-hari. Tu yang dia kata awal tadi. Solat, solat, solat sampai mati kita solat. Tak jemu-jemu. Pasal benda tu selamatkan kita daripada torik yang benar tadi. Takut-takut tergelincir. Sebab itu orang tak solat Tuan-tuan sendiri ingat lah, faham sendiri lah Tuan-tuan lah tertinggal satu solat Macam mana rasa? Rasa nak kiamat dunia Atau pun rasa lalat kat hidung eh? Ya? Boleh halau gitu je ya? Itu masing-masing Kita tak boleh apa? betul? Masing-masing, ada orang rasa tak ada apa-apa ada orang rasa, Allah aku nak buat kerja apa, aku tak boleh, semayang begini, semayang dulu, ada yang jenis lagu tu, ada yang jenis, tak apa lah. macam lalat atas hidung ya? aku kibih habis macam dia Tuhan lah. <laughs> Allahu Rabbi baik sebab itu Mi'raj adalah merupakan pengembaraan rohani pengembaraan hati dia tuan-tuan perempuan maka sebab itu orang solat yang khusyuk maka dibukakan pintu-pintu alam ghaib sebab bila hati ni tunduk patuh bersolat ingat Allah tadi, maknanya alam ghaib tuan-tuan dia bukan boleh alam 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 zahir tak boleh. Luar je kita nampak macam tu tapi dalam tu lain-lain. Macam kita tidur, kita nampak mamat ni tidur ni mimpi dia lain, yang ni mimpi dia lain. Sama juga kita dalam solat. Sat lagi kita solat Isyak, semua nampak tegap berdiri sama tapi pengembaraan rohani dia lain. Ada pengembaraan dia pergi ke sini, ada pergi ke sana, ada yang sini, ada cucuk tangan sana, ada cucuk tangan sini, macam-macam lah. -macam. Tapi yang kita kata mi'raj ini, solat yang khusyuk itu adalah tempat dan masa dan tempat untuk bermunajat dengan Allah Subhanahu ta'ala. Apa itu bermunajat? Bercakap-cakap, berbual-bual dengan Allah. Ada mana masa nak fikir orang kiri kanan? Tak fikir dah tuan-tuan. Sebab itu Sayyidina Ali Karmullah Wajah ha? Kalau seseorang itu khusyuk Dia tak tahu siapa di kiri dan kanan Ni kita boleh kenal ni Pak Abu ni lah aku ni Ini karim ni Tengok bau antar dia pening Pada orang memang dia Kita masih Kita masih teruja lagi Dengan kiri kanan kita Mana Kita masih tahu Sedangkan muslimin muslimat Rahimahkumullah Dia adalah waktu bermunajah Dengan Allah Subhanahu SWT Sebab itu kadang-kadang Waktu maghrib Waktu isyak Waktu subuh Perlu jahar suara tak? Jahar Sebab itu sound system kena sedap ha. Masjid surau musola Minta maaf tuan-tuan Ramai penceramah ulama-ulama ramai Tapi kalau tuan-tuan panggil saya ni Saya satu je Saya minta tolong ni kita terawih nak dekat ni Orang nak semayang 20 rokaat yang baru-baru nak semayang, nak berjinak dengan semayang sunat ni pun banyak Yang baru-baru nak belajar semayang pun banyak Jadi gunakan grab that chance masa tu Untuk ajak orang, orang seronok bersemayang Macam mana nak ajak seronok bersemayang? Antaranya sound system Mantapkanlah lah sound system tu Kita dok marah orang lain, agama lain dengan agama dia Tapi agama kita, kita buat lagu mana? Kadang-kadang mikrofon tak boleh pi. Imam dah, imam dah 20 hari hang pakai. Dia pun nak juga makan kadang-kadang lah Waktu nak buka puasa, asam pedih lah Dia ada manusia biasa, nafsu dia dah bertukar-tukar juga Malam saat lagi, orang lain hampa boleh lah Duk menguap belakang, tak apa Ni aku jadi imbang ni Ayat lagi nak bubuh dalam ni, semua nak duk ingat semua Aku nak lagi ni Sekali mic tak perform Eh, tak boleh je Tu yang imam mati cepat tu Naya yang imam tu Imam ni kita kena bantu dia Imam itu dituruti kata Nabi Mikrofon Masjidil Haram ni Sembilan Tu di Mekah tu Sembilan tuan-tuan Tiga atas, tiga tengah, tiga bawah Ni ada telungkup satu Jadi macam katak punya Tengok kat bawah depan Sepuluh Tu yang kata tak sedap Tu yang orang nak pergi semayang di Mekah Eh, kenapa semayang di Mekah lah Ustaz Robert oh, Semayani Mekas lah. Iyalah pula sound system dia. Tengok pula macam mana. Kamu letaklah di sini. Imam power macam mana pun. Kalau sound system tak bagus kadang-kadang tak sampai kat tuan-tuan. Eh. Bolehlah tapi. Kau bayangkan sound system dia tu. Ada pula delay sikit macam di Mekah tu. Oh, Masya Allah, tabarakallah. Ada zuh dia, ada zauk dia. Allahu Akbar. Ini bantu orang. Ini mic nak kena masuk dalam mulut. Tak bunyi lagi. <laughs> mic masuk dalam mulut je. Tak bunyi lagi. Lah lah, mati kena renjatan elektrik je imam tu. Aku dah kena, aku tahu lah. Saat imam saat, imam saat. Kita pun ke depan lah. Ke depan, ke depan, ke depan. Pegang mic dah tahu dah dia ada bila kita basah peluk dia akan shot tu. Maknanya mic tu dah keluar ya dia dah terkeluar habis dah tu. Hak tu hang bagi kat imam imam pun kejat. Apa tak dengar suara tu? Masuk dalam mulut dengan dia dia shot sekali. Mati bang tu. Duit banyak masjid surau. Ini untuk semua masjid lah. Ada orang dapat jadi ahli jawatan kuasa masjid Dia nak simpan duit Supaya besok ada jawatan kuasa baru ambil Harta sepeninggalan oleh Ahmad Al-Bab Masih banyak lagi dalam tu Bukan macam tu je Orang nak tengok duit tu keluar pergi mana Masyarakat Korea bagi duit keluar tak mana Oh sound system cantik Macam kita sini Kapet cantik Cat semua Aircon apa nak lagi Kipas gegasi Hanggap berapa ribu ni 20 ribu Betul tak? RM20,000. Duit rakyat, kembali kepada rakyat. Itu baru betul? Ini hmm. duit orang bagi, dia nak jariah. Betul tak? Tentuan masuk tabung tu. Masuk tabung, masuk, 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 masuk. masuk. Tujuan kita, mati aku besok, kok kot lah dah ni, aku ikhlas dapat lah, kot lah. Akhirat besok tahu-tahu ada mai satu dongkah punya mana yang pahala nak bantu aku. Patut-patut aku masuk neraka dah. Berdebat Allah bagi satu ni. Ini, ini bungkusan apa pula ni ya Rab? Ha inilah. Daripada hasil hang derma dulu di masjid pengkalan aur dulu, ha inilah dia. Dia kata. Dan ini yang aspek sebab menyelamatkan hang daripada masuk neraka, pi masuk syurga. Subhanallah. Tu dia. Tiba-tiba duit yang kita bagi tu tak dimanfaatkan. Duit simpan beku dalam bank. Pasal apa? Takut orang kata duit langsung tak ada, tak pernah ada dalam bank masjid. Memang kena tak ada lah, bukan maksud sentiasa. Tak ada, maksudnya duit masuk, luar balik. Saya habang ni bukan apa tuan-tuan, sebab kadang-kadang dia tidak dimanfaatkan. Sebab imam ni, tuan-tuan, ini betul, facilities ni penting untuk kita punya rasa selesa solat. Betul. Tapi tuan-tuan tahu tak, apa guna masjid indah kalau imam tak boleh perform? Apa guna masjid indah kalau imam kita tak dengar? Imam tak dapat perform untuk buat yang terbaik untuk bagi pada makmum. Dek kerana sound system dan sebagainya. So tak sampai tuan-tuan. Dulu kita dah lah. Dulu zaman dulu. Zaman dulu biasa lah. Sekarang dah teknologi moden Menafaatkan lah. Kita hari ni ya siaran? Dua ni. Sampai pergi Morocco. Mexico. Hongkostan. Usba Sekitan Pasal manfaat teknologi Dulu lah yang kita semayang pun takut Ni kipas Orang-orang kagak-kagak Orang-orang kagak-kagak Orang-orang kagak Itu kalau putih mati syahid tengah semayang tu Itu dulu Sekarang ni tuan-tuan Yang tu kita boleh fikir Mengapa imam ni kita tak boleh fikir Tak payah dia nak menjerit-jerit Mengaji dia tutup Alhamdulillah Ya Allah supaya bantu dia sebab teknologi sebab itu di Mekah imam tetap ada mubalik mubalik ni pakai batu elektrik tak ada je betul dalam hukum fiqah imam bilal belakang muazin belakang Putih letik, karen letik putih. Imam tengah solat. Orang belakang tak dengar. Sebab itu kena letik mubalik. Orang belakang kena faham dia jadi mubalik. Maknanya imam rukuk, dia kena kuat suara. Oh, ah, ah, Imam kata, Allah Akbar. Maik dah tak berkau. Karen dah tak ada. Yang belakang ni kena jadi tukang karen. Belakang tu pun. Akbar. Sebab itu yang belakang ni bukan kaleng-kaleng. Dok belakang imam bukan kaleng-kaleng. Yang kena sentimental lah puan. Payah lah tuan kena sentimental. Eh jangan main-main. Ada imam batal wuduk. Batal wuduk tuan-tuan puan. Tuan -tuan, tuan, tuan -tuan, tengah sujud. Sampai kesudah tak bangun-bangun. Imam bangun. Yang imam pula. Imam pula tak tahu. Dalam hukum dia boleh cuit sikit orang belakang. Sebab waktu sujud. Sebab makmum takkan nak tengok. Hmm. Mana imam ni lama tak bangun. Takkan hmm. macam tu. Dia mesti khusyuk. Bila dia kosong, imam yang tekan tuik tu, dia keluar, dia tak boleh belah terus ya. Eh? Hang pergi tiga je mak hang macam tu, lungkup semua, apa eh? Hang kuih dia sikit. Anak batal. Begitu, anak batal. Tak ada masalah. Jadi yang makmum belakang pun tahu. Itu pun kalau dia tahu. Kalau dia tak tahu, dia nak fikir lagu menar pula aku tengah sujud macam menar pula aku nak ke depan eh? ni. Dia nak fikir lagu tu lah. Mula macam biar wak gebuk je. <laughs> <ke depan. Dan, laughs> macam biar wak gebuk ke depan. Kok mana mengaji ni? Jadi, Cerita dia tadi bab bab teknologi. Mubaligh, bila karen tak ada dia jadi macam seolah suara, suara imam. Allah Akbar. Allah Allahu Akbar. Orang dengar tajam suara dia. So bukan kaleng-kaleng yang di belakang ni. Tu kadang-kadang bila kita berjemaah tuan-tuan dan -tuan -tuan -tuan, kena ada yang qariah yang di sini. Sebab itu imam walau hebat mana ulama mana masuk main masjid dia tak boleh pandai-pandai jadi imam kat sini. Dia kena dapat keizinan daripada imam karya. Itu adab dia. Muslimin muslimat rahimahumullah. Jadi pengembaraan dalam solat kita ni berbeza-beza. Sebab itu muslimin muslimat Kadang-kadang kita sedang bermunajat dengan Allah. Kita nak semayang saat lagi kita tengah bermunajat dengan Allah. Sedang-sedang bermunajat bercakap-cakap dengan Allah tuan-tuan perempuan. Kadang-kadang terlintas tuan-tuan perempuan Apa-apa benda pun terlintas Dan lintasan-lintasan ini Kalaulah kita khusyuk mendapat khusyuk sebenar Maka lintasan itu adalah lintasan-lintasan yang hati yang baik Dan kerana kita bermunajat dengan Allah Kita tahu apa yang kita cakap dengan Allah Kita sedang memuji Allah subhanallah Alhamdulillah Subhanallah maha suci Allah Alhamdulillah Segala puji bagi Allah Allahu Akbar Allah maha besar Kita kita tahu meaning dia tu Kita bukan buat-buat cakap lah ya sebab itu tuan-tuan perempuan Orang yang bermunajat ini akan dilintaskan Allah Allah hantar, Allah hantar Allah, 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 Allah Akbar Sebab itu tuan-tuan perempuan dalam solat Allah, Allah, Allah Tak ada kebesaran lain tuan-tuan Penyerahan tadi tu, penyerahan tadi macam mati tu Tapi kita dibimbing dan dikawal oleh syariat. Nampak? Rukuknya apa? Subhanallah. Kan? Subhanallah Rabbi azim wa bihamdi contoh. Iktidalnya. Kita tahu. Sami'Allah liman hamdala. Allah maha mendengar kita. Hang cakap lah apa pun. Okey. Ulama' tasawuf kata. Dalam waktu hang rukuk, hang iktidal, hang sujud, hang duduk antara dua sujud. Empat, empat rokaan lama. Empat rokaan lama. Dua rokaan boleh tahan. Kod-kod lah. Main lintasan tak elok. Malintasan lintasan tak elok. Kita dah cantik dah. Right on the right track. Cantik dah ni. Sekali dia nak keluar juga. Ulama tasawuf Ha ini ah, penting tasawuf. Dia kata apa? Kena baca doa. Kalau fiqah baca doa sebelum solat. Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi. Ya Allah, aku berlindung daripada engkau daripada kejahatan diri aku. Itu kita yang nak solat kena baca itu dalam bab fiqah tapi kalau dalam bab tasawuf ulama tasawuf ajak apa dia tengah solat mai gangguan kita kata apa illahi anta maqsu di waridaka matlubi ni orang yang mengaji bab ni semua tahu itu zikir dia hari-hari nak keluar rumah pun illahi anta maqsu di waridaka matlubi illahi anta maqsu di waridaka matlubi ini doa dia tuan-tuan buat. Pasal apa muslimin muslimat hukum Allah? Sebab kita takut lintasan tadi itu dia terus bawa kita hanyut bukan ingat Allah lagi. Bukan penyerahan kepada Allah lagi. Jadi bila kita kata ya Allah hanya engkau lah yang aku mahu dan keredaan kau sajalah yang aku minta. Itu yang kata ilahi anta maqsudi. Hanya engkau. Maksud aku engkau. Dan waridha kama tulwi, keridaan kau sajalah yang aku nak. Sebab itu ayat ini tuan-tuan dan -tuan, kita boleh pakai waktu bila-bila dalam ibadah. Waktu puasa nak datang ni besok, takut-takut rasa misal kata lain macam aja. Rasa ya, so, macam mungkin rasa ada egoistik, ada rasa riak, ada rasa macam sombong, kita kena lebih ibadah daripada orang lain. <Antonia> Illahi anta maqsudi waridha kama tulwi. Nak solat, Ilahi anta maqshudi wa ridhaaka matlubi. Nak baca kok mana ustaz? Baca dalam hati. Zikir macam biasa. Sebab itu ikhlas itu sifat hati dalam hadis kursi, Allah menyatakan ikhlas itu ialah suatu rahsia dari berbagai rahsia aku yang aku letakkan dalam hati orang yang aku kasihi daripada hamba-hambaku. Allah pilih orang yang Allah nak bagi sifat ikhlas ni tuan-tuan. Siapa pun tak tahu, malaikat pun tak tahu. Hang ikhlas tak ikhlas. Syaitan, syaitan pun tak tahu kita ikhlas tak ikhlas. Yang tahu siapa? Allah ada sebut dalam hadis Qudsi, ikhlas itu suatu rahsia dari berbagai rahsia aku yang aku letakkan dalam hati orang yang aku kasihi daripada kalangan hamba ku. Allah pilih. Subhanallah. Sebab itu insya-Allah tuan-tuan dan puan bila kita solat mudah-mudahan muslimin muslimat rahimakumullah akan lagi membanyakkan lagi perkara-perkara antaranya solat yang khusyuk akan meluaskan lagi medan sir di dalam hati kita sir ni benda yang tak nampak yang tak keluar tuan-tuan kadang, kadang bercakap ada keluar ada yang tak bercakap ke dalam hati kan kita kata hati bercakap yang hati bercakap ni waktu solat itu orang yang khusyuk medan sir dalam hati itulah yang Allah bersihkan sebab dari hati tu yang keluar macam-macam sekarang ni tuan-tuan nak tengok tak tengok Dari hati tu lah Kita tahu Orang ni penyabar Orang ni penyabar Kerana hati dia lembut Hati dia Medan sir dia telah pun dibasuh Maknanya solat dia tu Dapat khusyuk Kalau dia solat Sampai lebam dari Tuan-tuan puan-puan, -tuan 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 -tuan, Tapi perunguh nak mampu Marah benda tak patut dia marah Pukul orang tak tentu pesan Zalim kat orang lain Nyatalah Walaupun dia beribu-ribu kali nampaknya bersolat tetapi dia belum dapat mencapai katakan Al-Latif kelembutan hati tadi Dalam medan sir ada tempat jadi lubuk hati Sebab itu Waqur Rabi Zidni Ilma Nabi sendiri pernah berdoa dengan doa ini Dan Allah mengilhamkan pada Nabi doa ini Doa ni biasa kita dengar kan Waqur Zidni Ilma Nafi'an wa rizqan wa amalan mutaqabbala Tapi kita ambil satu Waqur Rabi Zidni Ilma Ceritanya nabi satu ketika terasa macam orang dah banyak ikut nabi nabi sendiri rasa dia tak ada apa Sebab nabi memang bergantung kepada Allah semata-mata La <tutup> haula wala quwata illa billahil aliyil azim Tapi pergantungan nabi kepada Allah itu walaupun kita hebat nampak nabi ni the messenger of Allah Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetapi tetap nabi satu ketika rasa Aku ni orang banyak ikut aku tapi aku rasa tak ada apa-apa. Ilmu aku tak ada apa pun. Subhanallah Nabi kata begitu. Sehingga turun ayat yang menyatakan memerintahkan Nabi berdoalah engkau. Ini doa dia wa zidni ilma. Ya Allah ya Tuhanku tambahkanlah ilmu yang bermanfaat kepada kami. Jadi kita sama juga hari ini kalau nampak macam bengong aja nampak macam apa bodoh-bodoh aja kan dahlah bodoh sombong pula waqur rabbi zidni ilman doa ni banyak-banyak tambahlah ku ilmu yang bermanfaat kan ada doa empat doa Allahumma inni a'udzubika min qalbin la yakhsha wa min ilmin la yanfa wa min nafsin la tashba wa min du'ain la yusmat tu doa empat tu kan kan nabi masyhur doa tu Antaranya minta juga jangan sampai doa kau tak dengar ya Allah. Hui bahaya bet. Kita merintih merintih la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz Rupanya tak terangkat ke langit pun doa kita ni. Sama macam Umar masuk penunaikan haji. Dia pakai ihram masuk-masuk aja dekat masuk dekat Kaabah. Orang la baik Allah semua menjerit. La baik Allahumma la baik. La baik Allah syarikat. Umar tak boleh nak kalah. La baik Allahumma la baik. La baik Allah. Menangis Umar tentunya. Sisi-sisi nak no, masuk ke tu. Wahai Umar, mengapa kau menangis? Wahai Umar. Macam mana aku tak menangis? Aku tak kisah kalau kita sahut. La baik Allahumma la baik. Kami sahut panggilanmu ya Allah. Kami datang ke Allahmu ya Allah. Kami... Kita cakap, aku cakap, aku sahut panggilan Allah, aku takut Allah tak sahut panggilan aku. Tu yang benar ni, Hayat mata tuan-tuan. Kita pergi Mekah lah ni, selfie ni dia. Mana-mana pun selfie cantik. Lagi pakai perempuan pun boleh. Cium kau apa tak apa. Kan? Aku tak kata. Tapi nyata. <laughs> Sebab itu para darai-darai sekalian <laughs> <laughs> Kalau ada lah di Taiping ini Dan Taiping ni ada di jalan apa? Atapian, Atanapian Apa? Siapa yang tahu jalan lorong? Tolong bagi tahu saya. <laughs> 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 ah, macam tak mengaku. Warak semacam malam ni semua. <laughs> atap atapian ke apa lebih kurang tu lah punya dia dulu dekat Lake Garden kan dulu dulu kat Lake Garden ada satu pejabat agama serbu ni cerita betul eh? ustaz tu cerita balik kat saya seorang-seorang serbu habis berterabuk lari semua pun pun dan berterabuk ada masuk dalam kolam seorang termasuk dalam tasik tu bila masuk dalam tasik itu baru tahu pondan rumahnya. Kata, "Tolong, tolong." Kata, "Oh, bisau keluar tu ajen tan dia." Tengok luar ni perempuan. <coughs> Yang kita tengok viral macam-macam sekarang ni, tuan-tuan. Tuan-tuan tahu ke itu? Khunsar. Kita tak boleh detect. Dia nampak macam perempuan. -perempuan. <coughs> Khunsa muskil, khunsa ghairu mushkil, ni ada dua hukum dalam fiqah Tak payah bahan lah ulama' Ustaz banyak lah YouTube bahan lah Yang aku nak cakap ni Ni jalan apa ni? Bakar tu kan dia lah Tak tahu dia memang ahli memang Dia ahli waraq punya kaki Ni ahli waraq kong ada ahli warak dia, kan dia, Jalan Atanapian lah macam tu lah kan Itu geng-geng tu Kita tak kata sebab kita pun tak tahu ujung kehidupan mereka macam mana Mungkin lebih baik daripada kita yang duduk dalam masjid ni Kita dengan duduk-duduk tuduh, tuduh orang Kita doakan mereka Saya nak abang gini je Disebabkan kejadian viral yang berlaku baru-baru ini Sudah tentu dan pastilah Seluruh darai-darai dalam negara Malaysia Pergi cek Dalam istilah kedoktoran Supaya doktor mengesahkan jantina mereka ni lebih pada lelaki ataupun wanita, tu je sebab dengan pengesahan itu dah di endorse pula oleh Jakim besok, Jabatan Agama dah lului, betul hang ni sebenarnya memang hang ada dua liat kelamin, ada satu Faraj, satu Angry Bird jadi dia tengok-tengok-tengok semua, rupanya yang function hang lebih kepada Faraj, hang perempuan hang pakai telekong, hang boleh masuk raubah tapi kalau tengok Angry Bird ni dah macam tu je, menggelupak je mana dia function lebih <laughs> hang kencing pun tang tu juga. Ni istilah kedoktoran ni, perubatan dibahas benda dalam hukum fiqah. Kalau itu lebih digunakan, mana hang lelaki dan hang lelaki. Hang kena pakai kain ihram, dua helai kain yang tak berjahit, seluar Superman dalam tak boleh pakai. Semua-semua yang tak berjahit tak boleh pakai, yang barang berjahit tak boleh pakai. Hang kena tawaf macam orang lelaki tawaf. Kalau tak payah, tuan-tuan. <laughs> ada, ada jenis memang dia tu khunsa dan memang tak macam mana Dia ada Tebun juga buah dada dia besar pula Daripada orang lain Dan dia pun tak isytihar Aku ni sebenarnya perempuan Sebenarnya Dia tu mungkin Khunsa Muskil Sebab khunsa muskil ni memang ada Saf dalam salat, dalam fardu Dalam hukum fiqah ada Belakang saf lelaki-lelaki, anak lelaki Dia duduk Belakang buku-buku wanita muslimah Maka ada saf khusus untuk dia. Dia itiraf dalam agama. Tapi bila dia tidak endorse, macam mana kita nak tahu? Dan bila dia pergi macam tu dengan buah dada besar apa semua, muka macam perempuan apa semua, kan bayang macam mana orang nak khusyuk tawaf? Tawaf tu dia macam solat. Jangan tengok orang tengok sekali apa dada tu, jujur. eh oh, dah dia tengok lain dah dah. Eh semacam kacau ni. Eh. Tak boleh lah. Tapi nak kena pengesahan dulu tu itu viral baru-baru ni punya cerita. Saya nak bagi tahu balik tuan-tuan dan puan apa-apa pun dah habis dah. Solat khusyuk itu akan menambah juga ilmu-ilmu di dalam hati manusia. Ilmu-ilmu yang barakah yang baik. Kita minta kepada Allah tuan-tuan Allah akan bagi kefahaman. Dan jangan lupa doa akhir zaman. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa lana min amrina rasyada. Doa suratul kahfi ayat 10. Ayat ni kita dah masuk zaman al-fitan, zaman fitnah, zaman akhir zaman, dah rasanya elok sangat dah. Jangan lekang bibir kita mengucapkan Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Kena amalkan doa ini tuan-tuan puan-puan kerana apa muslimin muslimat rahmatullah? Kerana doa ini setidak-tidaknya akan membimbing kita tuan-tuan puan-puan Supaya kita tidak disesatkan dalam terang Ada orang sesat dalam gelap Itu biasa Yang ni masalah sesat dalam terang Sebab itu ya Allah ya Tuhan kami Berikanlah rahmat kepada kami dari sisimu Dan sempurnakanlah petunjuk yang lurus bagi kami dalam urusan kami Surah Al-Kahfi ayat 10 Amin doa ni Tok-tok guru alim ulama tak pernah tinggal doa ni 30 tahun aku dalam bidang ni Aku tak pernah tengok seorang tok guru tak doa benda ni Walaupun kita yang makin hampir ke akhir zaman Waktu awal 30 tahun dulu masih Tok Guru tu lagi fresh lagi tu. Belum sampai lagi zaman fitan macam sekarang, fitnah macam sekarang. Tapi dia dah amai lama dah. Dah meninggal dah Tok Tok Guru ni. Jadi kita ni kena ikut legasi itu. Kena amalkan doa-doa ini tuan-tuan perempuan. Dan ditambah solat yang khusyuk itu akan menambah cahaya dalam hati. Cahaya dalam hati ini an-nuru lahul kashfu. Kaedahnya cahaya itu tugasnya menampakkan. Tuan-tuan percayalah. Orang yang khusyuk dalam solat Seolah-olah Allah akan nanti menambahkan lagi cahaya di dalam hatinya Maka makin nampaklah dia tuan-tuan perempuan muslimin muslimat rahimahumullah Semakin warak dia tak payah dibuat-buat benda ni pun Dia akan jadi orang yang warak Sama ada dia akan jadi warak hukum Ataupun warak yang katakan warak khusus dalam ilmu tasawuf Warak hukum ni warak yang jenis tak nak campur-campur makan halal haram Subah-subah dia tak mau, Dia tak mau tak mau. Pergi tempat-tempat maksiat tak mau. Tempat-tempat maksiat, tempat-tempat yang boleh hilangkan fokus aku pada Allah, aku tak mahu. Itu orang warak hukum. Baru warak hukum. Yang warak khusus ni, kerja dia, nak Allah. Khajar. Han sembanglah kau mana pun, pergi kedai kopi, Allah tak tinggal. Pergi memancing, cerita Allah. Pergi tang mana, Allah tak tinggal. Yang ni kita mahu. Tak terpisah walau sesaat pun dengan Allah, Allah, Allah. Cakap dia, perbuatan dia, akhlak dia, mencerminkan kepribadian Rasulullah, yang ini messenger of Allah, pesuruh Allah, nampak pada dia. Tuan-tuan, perempuan, siapa pergi Madinah, ada nampak pangkin Ashabus Sufah. Golongan Sufah. Ada pangkin sufah di belakang itu Belakang makam Rasulullah SAW Dekat rumah Dapur Aisyah tu Ada pangkin sufah Para mutawif akan tunjuk Di sini tempat para sufi duduk orang-orang sufah Abu Hurairah duduk di situ antaranya Dan banyak sahabat lain Tuan-tuan Mereka-mereka ini Ada juga dikabarkan Nabi yang panggil orang-orang Yang juga yang miskin-miskin Datanglah kalian Duduklah di sofa ini. Ramainya ahli sufah tuan-tuan sampai diabadikan pangkin tu sekarang di sana. Jadi siapa-siapa nak solat dalam rumah Masjid Nabawi ni jangan lupa sesekali duduklah dekat pangkin sufah ni. Tempat sufah ni maksud saya apa? Dan ingat tuan-tuan, ahli sufah ini yang duduk di situ bukan hanya golongan orang miskin. Rupa-rupanya ada golongan hartawan yang telah meletakkan diri dia duduk di tempat sufah ini. Kerana Walaupun dia kaya Tetapi dia meletakkan dirinya bersama orang-orang marhai Orang-orang yang tidak punya apa-apa harta Tetapi mereka nakkan Allah sahaja Orang kaya turun padang Pergi ke alus sufah ke pangkin itu Sama-sama mereka duduk berkiam Duduk di sana bersama alus sufah Maknanya apa? Ada orang kaya yang kadang-kadang Kekayaan itu hanya terletak di tangan dia saja bukan dekat hati. Contoh, banyaklah kita tengok hari ni, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan pergi ke Melaka, ada satu hotel bukan hotel Tabung Haji. Hotel Tabung Haji dah tentulah Islamic punya version. Tapi saya pergi ke Melaka baru ni ceramah khusus umrah apa semua tadi tengok, ada satu hotel, Hotel Muzaffar. Tonton masuk, tonton tengok punya tinggi punya tiang, masya-Allah tetapi dengan khat tulisan subhanallah lepas tu masuk-masuk dia punya entrance tu penuh dengan Quran tuan-tuan dan -tuan, puan Quran bentuk Quran macam-macam bentuk tuan-tuan lepas tu ada pula diletakkan satu kedai cenderahati dan juga kedai-kedai yang mana tuan-tuan puan-puan beli barangan ibadah di situ subhanallah hotel hotel jarang orang fikir nak buat hotel lagu tu tuan-tuan Tanya, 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 tengok masuk tu pula Masya Allah penuh dengan Maknanya kita akan menggambarkan kebesaran Allah Masuk pula bilik hotel dia Sama macam hotel 5 star Tapi kita ada rasa macam This is a Muslim hotel Konsep ha, Ini kita nak banyak kan Rupa-rupanya yang, yang buat hotel ni adalah seorang datuk di Pulau Pinang Namanya Datuk Muzaffar Datuk Muzaffar ni rupanya yang empat hilang pencetakan Al-Quran dalam negara kita. Patutlah, orang yang berdamping dengan Quran, bukan berdamping dengan kuah Haisi Mambang. <laughs> Kalau berdamping dia dengan Quran, akhirnya, apa harta yang dia ada pun, dicurahkan, kembali balik kepada Allah. Yang ini kita mahu. Subhanallah. Ma'asyar muslimin Muslimat, Rahimahkumullah. Mudah-mudahan, tuan-tuan perempuan, apapun siapapun kita di dalam bulan yang istimewa ini mudah-mudahan Allah meletakkan kita ini sebagai golongan yang bukan hanya semayam ataupun as-salah yang kita buat-buat untuk sekadar melepaskan batuk di tangga tetapi membuat solat dengan wazkur rabbaka fi nafsik tadarruan wa khifah yakni dan sebutlah nama Tuhanmu dalam hatimu yakni secara lembut dengan memperhatikan mentadaburinya dengan merendahkan diri dan rasa takut dengan penuh ketundukan dan rasa takut ada rojak dan khaufnya kerana kita besok akan mati bila kita mati kita akan mati atas kefahaman kita kita akan mati ikut kefahaman masing-masing orang Islam tapi dia ada faham lagu mana kefahaman itulah yang kita akan melihat Allah akan mempersoalkan Yang ini kita takut tuan-tuan perempuan Sebab itu disebutkan Ya ayuhalladzina amanu A'udzubillah minah syaitanir rajim Ya ayuhalladzina amanu takullaha haqqa tuqatih Wa la tamutunna illa wa antum muslimun Di mimbar khutbah inilah tiap-tiap hari Jumaat Dilaungkan ayat ini Wahai orang-orang yang beriman Bertakwalah kepada Allah sebenar-benar takwa kepadanya Dan janganlah sekali-kali kamu mati Melainkan dalam keadaan beragama Islam Allah dah endorse sendiri melalui Nabi Hang jangan mati melainkan dalam keadaan beragama Islam So ikutlah atas fahaman apa kita mati Semuanya akan dipertanggungjawabkan atas ilmu dan kefahamannya Sebab itu kita tidak mahu disesatkan daripada agama Allah SWT ini Moga-mudahan Allah SWT mendidik kita menjadi golongan orang yang sabar sebagaimana wasta'inu bis sabri was salat wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in jadikanlah sabar dan solat sebagai penolongmu dan sesungguhnya demikian itu sungguh berat kecuali bagi orang-orang yang khusyuk orang-orang yang khusyuk tadi maknanya tuan-tuan dan -tuan, puan kalau kita tak boleh khusyuk kalau kita jenis berat jenis susah jenis payah nak dirikan solat maknanya apa kita ini adalah golongan yang jenis tidak khusyuk senang sangat-sangat dan kalau kita tak heranlah macam mana nabi boleh solat sampai bengkak-bengkak kaki kerana apa tuan-tuan perempuan? kerana nabi khusyuk dalam solat. Ini juga yang dibahaskan oleh barang ulama-ulama di mana-mana juga, baik bahagian usul fiqih tasawuf, ada orang kalau solat syariat saja kadang-kadang dia jadi jemu. Dia jadi jemu kerana dia buat-buat-buat tapi tak tahu hakikat solat. Tapi kalau dia dapat hakikat solat ni Allah campakkan rasa itu, subhanallah. Maka inilah yang agaknya yang nabi kena yang dikatakan dia solat sampai bekak kaki Sampailah bagi Nabi Rasulullah wafat Tuan-tuan perempuan Agaknya ini yang dikatakan Nabi menyatakan Antara empat kecintaan, kecintaan aku di atas dunia Antaranya satu Salah satunya Kurota'ayun Dalam solat aku katanya Maknanya sejuknya mata hati aku Bila aku bersolat kata Nabi Mudah-mudahan Allah berikan kita kesejukan ini Tuan-tuan perempuan Dalam solat yang kita nak buat Sampailah kita diwafat Dimatikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Amin Ya Rabbal Alamin Muslimin Muslimat Rahimahumullah Kerana dengan solat yang khusyuk Hati jadi khusyuk Maka kita akan dapat balik Keluar dari solat pun macam dalam solat Takut sentiasa dengan Perintah Allah Taat dengan perintah Allah Takut kepada larangan-larangannya Kita takut tuan-tuan Sebab kita dah mula khusyuk dalam solat Khusyuk ini akan dibawa sampai keluar Ini yang tanggungjawab penting Bukan sekadar syariat Tetapi hakikat solat itu Khusyuk ni penting tuan-tuan. Sebab yang Allah pandang bukan jubah dengan serban. Allah pandang hati. Jubah serban pun tak pakai besok waktu kain kapan kain kapan buat balik. Hati. Hati yang sejahtera. Ya ayyuhat ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hati yang sejahtera. Qalbin salim. Ini yang kita nak bawa pulang tuan-tuan. Sebelum saya menutup ini InsyaAllah Jalan nak menuju Allah ni Allah pasti uji kan? Sebab adakah kamu menyangka kalian beriman Sedangkan aku tak uji Kita duk cakap macam hebat sangat ni Sebenarnya Hebat macam mana pun Nak tengok waktu hang kena uji Hang kena uji Tahan maki tak? Kita buat jalan betul dah ni Hang tahan nak maki macam filem Pirandi dah sebut lama lah Nak masuk, nak minta kerja lah kan Nak masuk minta kerja, tengok ciri-ciri Ah ha, Berat 3 kilo Macam daging lah kata Kata Brandon, macam daging lah dia Lepas tu, syarat-syarat Tahan maki <laughs> Filem Pirandi dah habang dah Kita ni nak buat jalan Allah ni Kena tahan benda-benda ni -benda Sebab Anas Adubu jahil, manusia jadi musuh Dengan apa dia tak tahu yang tahu pasti tak berbeza dengan yang tak tahu. Jadi dia akan bermusuh. So di situ perlu kesabaran. Sabar, sabar, sabar. Sebab itu tadi perintah Allah selesaikan masalah kita dengan solat dan sabar. So insya-Allah dalam perjalanan nak menuju Allah ni tuan-tuan, kadang-kadang ada yang nak jadi baik dah. Dulu tak baik pun, tak pernah sakit. Betul? Dulu sikit punya ha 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 hu kat ipo kat tepin elok sakit tak ada apa tak ada Lani ni aku nak baik nak pakai serban lah. Aku nak pakai ni apa baju muslimat berkelambiak-kelambiak. Nak jadi baik tiba-tiba. Main pula tiga serangkai pula. Sakit jantung, darah tinggi, kencing mana Dulu masa aku huruf hara tak bagi sakit pun. Ni aku nak menyembah Allah ni. Aku nak tawaduk, nak khusyuk ni. Dah Allah bagi sakit. Nak semayang pun bayar. Sabar. Allah melihat kemampuan kamu. Jangan ikut orang sihat Kita semayang tak sihat Jangan tak sihat Tak betul Jadi tak sihat-tak sihat ni Saya nak sebut 2 tahun lepas Kita sendiri pernah tak sihat Ustaz-ustaz pun banyak lah tak sihat Bukan saya seorang Ramai Memang -mem -mem kena tak sihat ni pun Tapi tak sihat saya ni 6 bulan tuan-tuan 6 bulan Makan tak kenyang Tidur tak lena Mandi tak basah Apa penyakitnya ni? Banyak udahnya tuan-tuan perempuan <laughs> Penyudahnya apa tuan-tuan? Ni saranan saya ni. Kalau hampa tak jumpa punca penyakit Ni kepala ni dah jadi raflah kepala dungga. Saya sakit ni tuan-tuan. Terus terang saya habar. Dalam telinga ni, bunyi berdesing. Wallahi dalam masjid ni. Dalam telinga ni, bunyi berdesing. Hampa berdesing, berdesing tak telinga? Pernah tak berdesing? Pernah kan? Tapi, berapa minit ya? Kan? Habis-habis kita kata Zakarullah man zakaruni bi khair. Kita ciup Allah Subhanahuwataala Muhammad, kita tutup tu kaedah dia. Kita letak hilang. Saya ni berdesing 6 <laughs> bulan. Apa bayang tu? Kifarah aku macam mana? Agaknya dulu aku main rock tu kecil-kecil, ni sound system masuk dah, sekarang aku bagi. Tapi dulu dia tak bagi tu. Masa aku duk mengaji rock dulu dia tak bagi. Bila kita bagi dakwah ni, time tu dia datang ujian tu. Berdesing ni, ceramah kena jalan. Macam mana nak ejah ceramah kepala ni? Aku rasa nak antuk kepala aku ke dinding je. Sebab lagi orang kata aku gila. Memang dia akan nak pergi ke arah gila lah. Sebab ramai yang itu. Ramai yang akan antuk kepala ke dinding. Ada orang terjun daripada bangunan tuan-tuan. Syekh, -tuan, penyakit macam ni. Ustaz Abid Liu pun kena penyakit sama. Ustaz Imam Muda Hasan, Imam Muda Hasan. Orang orang ni, orang apa nama. Imam Muda Hasan, pemenang juara Imam Muda, kan? Pun kena penyakit sama dengan dia. Ada lagi teruk bunyi katak apa dia? Dalam telinga. Tak ada lagi lang tu. Tak ada nak katuk katak tu dalam telinga. Hang. Ni ujian tuan-tuan. Ujian. Dah pernah kena tuan-tuan puan? Bila dia orang kata Raja Namrud Lamnatullah yang alih mati, kena katuk disebabkan bunyi berdesing dalam kepala dia, Agaknya itulah yang Raja Namrud kena agaknya Dia tak tahu, dia katuk-katuk-katuk sampai mati. Jadi dia katuk diri, sampai mati. Pasal berdesing. Katanya binatang masuk dalam telinga. Tapi yang Allah kena ni, dan juga mungkin ada orang lain juga, ustaz-ustaz pun ada kena, dia bunyi berdesing. Tak hilang, tuan-tuan. Dalam solat tu, siapa? Tak hilang. Jadi, ubat dia apa? kod lah tuan-tuan. Ini kita ambil ibrah, ambil itibar, kan? kongsi kalau tuan-tuan jumpa penyakit yang satu penyakit kita tak tahu nak dapat detect saya jumpa doktor, doktor kata apa? tak apa ustaz boleh selamat ustaz, nak buat macam mana? kita potong satu urat potong apa? urat tu lah, urat yang dalam telinga tu lah. lepas tu jadi apa? tapi ustaz pekak semua hidup lah tu dia wala mana wala nak doktor dia pun satu hair juga, dia kena nak potong aja kan? aku berdengung bukannya tak dengar tak apa, tak apa ustaz, ustaz nak hilangkan dengung tu senang ustaz potong je urat, urat yang dengar tu Maknanya ustaz takkan dengar lagi lah Senang cerita banyak eh Bunyi teknologi macam tu je bunyi dia Pasal kaedah kedoktoran dia kata potong tu hilang habis Memang hilang lah dengan telinga-telinga aku tak dengar Pun satu hal juga Lelah tuan-tuan Allah hatu jalan kita pergi ke mana tuan-tuan Doktor sudah, ni sudah, ni sudah, semua sudah Apa satu lagi? Masuk rumah Allah Di Allah Duduk dalam masjid. Duduk dalam rumah Allah. Semayang sunat taubat. Balik cerita solat tadi balik. Dan balik cerita solat tu. Ubat tu. Solat. ikhlaskan diri. Orang tak tahu pun tak apa. Kita pilih-pilih orang solat. Taubat banyak-banyak. Minta hajat pada Allah banyak-banyak. Jumpa orang alim. Jumpa orang-orang bersih. Minta doakan kita. Ni budak-budak ni bersih ni. Budak-budak yang bulan akhir balik ni bersih. Kita dok sibuk kata depa ni kotor. Depa tu bersih. Tak ada dosa lagi. Nah. Doakan pakcik sama anak no?